Untuk program Ikhlas e Skor SPM 2021 Selamat datang kepada Sir Fakri dan juga para pelajar Untuk sesi pada petang ini Okey, saya tengok masih lagi ada ramai pelajar yang sedang masuk Tak apa, untuk kita teruskan Okey Okey Uh, adab menuntut ilmu secara dalam talian untuk para pelajar sekalian. Yang pertama, memberi tumpuan semasa kelas dijalankan. Dan yang kedua, mutekan mikrofon ketika kelas sedang berlangsung. Ketiga, sediakan peralatan yang bersesuaian contohnya. Seperti buku, pen, kalkulator dan lain-lain. Of course lah petang ni uh, sebab belajar matematik kan. Uh, make sure ada buku, ada pen ataupun kertas kan dan juga kalkulator Dan yang keempat setelah selesai kita perlu ucapkan terima kasih kepada guru setelah kelas tamat Sebelum sesi dimulakan untuk memerkati majlis kita pada petang ini kita teruskan dengan bacaan doa Okey saya mohon maaf. Eh uh, saya boleh beritahu doa tadi tak dengar. So saya terpaksa share screen lagi sekali sekejap ya. Yeah. boleh terus proceed je kot Cikgu Myra. Tak uh, skip je. Oh, Okey so, eh, sebab uh, teknikal problem dekat laptop. Okey uh, mohon maaf untuk bacaan doa tadi disebabkan uh, teknikal pada laptop saya. Okey um, baca doa boleh diteruskan uh, untuk uh, umat Islam. Kita bacakan Al-Fatihah dan juga uh, kita doakan supaya uh, keadaan COVID-19 ini segera pulih dan kembali seperti biasa dan kita boleh menjalani kehidupan seharian seperti biasa insya Allah. Okey, saya teruskan. Um, Okey, saya teruskan. Saya harap slide saya boleh nampak untuk yang seterusnya boleh nampak ke? Okey. Uh, saya perkenalkan kita punya a uh, cikgu pada hari ini dan sebelum itu minta maaf untuk para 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 pelajar sekalian. Uh, saya Cikgu Amira sebagai moderator pada petang ini dan hari ini pada petang ini perkongsian untuk subjek matematik adalah bersama dengan uh, Cikgu Muhammad Fakri bin Ramli atau dikenali sebagai Sir Fakri. Uh, beliau berasa, uh, beliau mengajar di SMA Datuk Haji Tan Ahmad Negeri Sembilan dan berikut adalah uh, antara biodata uh, beliau iaitu pengalaman mengajar iaitu 10 tahun dan merupakan top 30 cikgu juara digital MDAT 2021. Microsoft Certified Educator, Cikgu Inspirasi Pendidikan Cikgu Tube, Kebangsaan, Penulis Buku Rujukan dan Latihan Bersama Sasbadi dan Pelangi dan juga pemilik saluran YouTube Sir Fakri, Penceramah Matematik, SPM, Guru Inovatif Negeri Sembilan 2020. Okey, untuk para pelajar yang berada dalam Teams ini jangan lupa untuk isikan pendaftaran pada link yang disertakan di sini dan akan ada uh, teknikal yang akan pastekan link dalam ruangan chat ataupun boleh scan QR code ini. Okey, untuk sesi pada petang ini sama juga macam pagi tadi. Kita ada segmen untuk kuis dan kita sediakan 20 hadiah yang menarik yang akan diberikan kepada para pelajar sekalian. So untuk cara uh, uji minda pada petang ini adalah uh, Sifakri akan bagi 3 uh, kuis. Okey so alert bila-bila masa saja dia akan bagi quiz. So quiz tersebut memerlukan uh, pelajar, kita akan bagi juga link pada dalam uh, apa di ruangan chat dan juga kalau pelajar ada gadget uh, ataupun phone yang lain boleh scan pada paparan skrin nanti. Um kita akan pilih pelajar yang yang menjawab dengan cepat dan juga tepat. Dan juga ada juga kuis sorry, bukan kuis. Kita akan tengok pada mungkin uh, Sevakri nak bagi soalan spontan ke kan? Uh, jadi pelajar yang yang aktif insya Allah akan dapat uh, hadiah pada petang ini. Okay, so tanpa uh, melengahkan masa, uh, kita jemput Sevakri untuk sesi pada petang ini dan jangan lupa para pelajar untuk uh, pastikan uh, ada bersama anda kalkulator dan juga peralatan-peralatan lain uh, yang uh, memudahkan para pelajar menumpukan perhatian pada petang ini. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan Syed Fakri untuk sesi pada petang ini. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih Cikgu Amirah. Uh, apa khabar semua? Ah, Sepakri ah. boleh buka muka kot. Uh, saya dah nampak kan muka saya kan? Saya dah on camera. Ah okey. Ah. Sebab tak nampak saya tak nampak tak tahu dah tu. Ah okey. Tak okay. apa semua. Okey, jadi hari ini kita akan belajar matematik eh. Ha. Ah nama pun subjek matematik kan kita mestilah belajar matematik. Okey, uh, jadi tanpa melengahkan masa eh, uh, sebelum itu kita nak ucap terima kasih eh kepada pihak Digital Classroom, Microsoft dan juga uh, bahagian sumber teknologi pendidikan KPM uh, bagi menjayakan program e-class skor SPM 2021 ini. Uh, ini adalah slot kedua eh saya rasa uh, pagi tadi slot BM dan jangan lupa ha, untuk follow apa Telegram ha, digital classroom untuk mengetahui kelas-kelas subjek apa lagi selepas ini. Jadi di sini saya tengok oh, ramai lagi nak masuk ni 460. Ha, kita tunggu sekejap. Okey, sebelum itu saya nak share skrin lah. Eh. Hmm. Okay. Jelas tak? Dia clear. Clear eh? Suara clear? Saya nak tengok ni je. Ah uh, check. Okay. Jadi matematik ikhlas ke SPM, saya Cikgu Muhammad Fakri Beramli atau lebih dikenali Sefakri Max ha, Kalau biasa tengok YouTube saya, saya guna nama Sefakri Max Nama sebenar saya Muhammad Fakri lah Okey, jadi kita akan bersiaran selama lebih kurang 2 jam ha, 2 jam Dari pukul 2.30 sehingga pukul 4.30 Jadi sebelum uh, kita uh, Mulakan uh, Kita tengok format dahululah ha, Supaya sebab KSSM ini adalah format baru Aa, jadi uh, mungkin awak tak familiar lagi. Ha, alhamdulillah semua jelas tu. Okey, mungkin awak tak clear lagi uh, berkenaan dengan format SPM. Kod dia adalah 1449. Ha jangan lupa kod dia adalah 1449. Ah ha, kalau kod lain itu tu subjek lain. Okey, jadi format baru SPM mulai 2021 eh. Dia ada dua kertas, eh, dua kertas, kertas satu dan juga kertas dua, ah, ha, dua-dua jenis uh, bertulis. Okay, untuk kertas satu dahulu. ah, ha, kita fokus pada kertas satu dulu. Dia ada empat puluh soalan, ah, empat puluh soalan objektif aneka pilihan, maksudnya A B C D lah, ah, ha, objektif aneka pilihan A B C D, ah ha, itu A B C D tak ada E. ah ha, dia A B C D saja, okay. Yang penting sekali adalah markah dia satu betul satu markah ah satu betul satu markah dan seterusnya ambil perhatian berkenaan dengan tempoh ujian ah tempoh ujian adalah 1 jam 30 minit ah kalau sebelum ini KBSM dia 1 jam 15 minit ah tetapi untuk format baru KSSM 1 jam 30 minit Okey, jadi konstrak dia pengetahuan dan kefahaman, kemahiran mengaplikasi, kemahiran menganalisis. Itu biasa. Okey, next kita pergi kepada kertas dua. Dia masih lagi bertulis. Uh, tetapi biasanya kertas dua ni, kalau kita panggil dia soalan subjektif. Iaitu kita kena tulis dengan uh, betul. Uh, untuk bahagian A, dia respons terhad. Uh, untuk bahagian A, dia ada tiga bahagian. Eh. Kertas dua ni, ada uh, bahagian A, bahagian B, bahagian C. Ha bahagian A respon terhad, bahagian B respon berstruktur. Maksudnya uh, kalau respon terhad ni dia ada satu soalan je. Ha uh, kalau nombor soalan tu satu dia ada satu je. Ha uh, tak ada anak-anak dah. Ha uh, untuk bahagian B dia respon berstruktur. Maksudnya bahagian B ni dia ada anak. Ha uh, contohnya soalan 7A, 7B. Ha uh, dia ada anak A dan B tu. Ha uh, itu maksud dia respon berstruktur. Dan bahagian C, respon berstruktur jugalah. Dia ada anak juga. Okey, kita tengok uh, bilangan item dia. Uh, bahagian A adalah 10 soalan. Ada 10 soalan. Bahagian B, 5 soalan. Dan bahagian C, 2 soalan. Pilih satu. Ha, bahagian C je je, soalan pilihan. Bahagian A dan bahagian B, kena jawab semua soalan untuk dapatkan markah. Ha, tetapi bahagian C ni, dia ada 2 soalan. Awak pilih salah. Satu. Okey, pemarkahan pula. Ha, untuk bahagian A dia 40 markah. Bahagian B 45 markah dan bahagian C satu soalan eh 15 markah. Okey, masa diperuntukkan 2 jam 30 minit. Ah ha, 2 jam ah uh, 30 minit. Okey, seterusnya. Aras kesukaran Ha, aras kesukaran kertas satu adalah enam nisbah dua nisbah dua ha, Maksudnya rendah aras rendah ada enam uh, Daripada nisbah sepuluh itu ha, Kalau ada ada empat puluh soalan darat empat lah Maksudnya ada dua puluh empat soalan aras rendah Dua puluh empat soalan aras rendah Okey sederhana ada nisbah dua maksudnya dua darat empat lapan Dan uh, soalan aras tinggi pun sama ada 8 soalan. Jadi jumlah keseluruhan soalan 40 soalan. Sama juga kertas 2, rendah nisbah sederhana aras dia 4 nisbah 4 nisbah 2 dan secara kompositnya adalah 5, 3, 2. Jadi maksudnya sekurang-kurangnya aras rendah itu 50% awak dah boleh capai. Uh, 50% itu dah boleh capai sebab dia hanyalah aras rendah. Okey, sebelum itu saya nak uh, ucap tahniah kerana bersama-sama dengan saya ah, uh, meng, apa, memperuntukkan masa untuk belajar eh, walaupun hari ini hari minggu. Ah, uh, jadi ini tak ada apa ni, penskoran ini uh, cikgu awak yang akan buat, tak ada masalah. Okey, peralatan tambahan kena kenal pasti. Kalkulator saintifik yang tidak boleh diprogramkan. Untuk kertas satu, awak boleh bawa kalkulator saja. Uh, Alat-alat tulis sekali lah. Okey, dan untuk kertas 2 dia ada tambahan eh peralatan eh, geometri ha dia ada tambahan peralatan eh, geometri. Okey, kalkulator saintifik yang tidak boleh diprogramkan. Ha ini kalkulator saintifik yang tidak boleh diprogramkan. Ini boleh. Jenama dia Casio ES ini boleh. Kalau ES belakang itu okey, tak ada masalah. Yang ini pun boleh. Yang ini biasa. Ha yang ini biasa yang awak ada. Okey, ini pun boleh. Ha, yang ini pun boleh Olimpia biasanya kan. Olimpia. Gain pun boleh. Tak ada masalah eh. Okey ini pun yang ini versi baru eh. Versi baru daripada yang ini. Ha, yang ini yang ini adalah upgrade second version daripada yang ini pun boleh. Ha, tetapi untuk yang ini tak boleh. Ha, yang ini adalah calculator. Calculator. Calculator eh. Yang, uh, yang, yang boleh diprogramkan. Nampak eh. Screen dia lebih besar. Satu lagi calculator jenis ini. Ah uh, ni. Ah uh, kelas Swiss sini. Kelas Swiss sini boleh. Ah uh, kelas Swiss sini boleh. Ah uh, boleh dibawa. Ah uh, sebab dia bukan uh, boleh diprogramkan pun. Ah uh, dia biasa saja. Ah uh, ini kalkulator biasa saja kelas Swiss pun boleh uh, dibawa masuk. Ah uh, tapi yang ini tak boleh. Yang skrin besar ini tak boleh. Okey, ini alat geometri lah. Ha, uh, ini jangka lukis protektor biasa eh. Protektor biasa. Okey, pensel pembaris dan sebagainya lah. Okey, topik yang akan diuji. Ha, dia akan diuji dari tingkatan 1 sampai lah tingkatan 5. Ha, jadi, awak kena betul-betul kuatkan asas awak dari tingkatan 1 sampai tingkatan uh, 5. Uh, kenapa cikgu nas Nabila? Uh, elau je, elau je. Elau eh. Okay Okay uh, Jadi dari tingkatan 1 sampai uh, Tingkatan 5 Jadi tingkatan 1 ni awak dah belajar semua Tingkatan 2 pun dah belajar ini semua Ini awak kena perkukuhkan lagi lah ha, Awak kena perkukuhkan lagi Okay ini tingkatan 3 Tak ada apa Ini semua yang awak dah belajar ha, Tingkatan 4 ha, Yang ini kena lebih uh, bagi perhatian sikit lah Tingkatan 4 ni kena lebih bagi perhatian sikit uh, supaya uh, pemahaman awak tu sebab banyak perkara yang tingkatan empat tu dia ambil dari tingkatan bawah itu. Kemahiran-kemahiran uh, itu. Jadi awak kena study betul-betul untuk tingkatan empat. Dan juga tingkatan lima untuk uh, tahun ini. Uh, study betul-betul insyaAllah uh, awak boleh uh, berjaya. Okey. Uh, jadi... Saya rasa, ah, uh, yang ini ada satu lagi peratusan kebat eh tahun 2020 SPM dia 40% tetapi untuk 2021 peratusan dia adalah 50%. Aa, kebat eh kebat. Sebenarnya tak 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 susah pun kebat itu awak kena fahamkan soalan saja. Okey untuk hari ini ya untuk hari ini aa, saya nak fokuskan kepada bab 5. Saya rasa aa, sekarang pun banyak sekolah-sekolah Aa, baru nak start bab lima ataupun baru je habis bab lima. Jadi kita fokuskan eh perkukuhkan asas awak untuk bab lima ni. Sebab bab lima ni adalah bab yang besar eh. Bab lima ni adalah bab geometri yang besar sangat skop dia. Aa, jadi aa, kemungkinan lah eh, kemungkinan soalan itu aa, keluar daripada bab ini adalah tinggi. Aa, jadi hati-hati awak kena tahu semua ni transformasi ni. Ha, uh, sebelum ini awak dah belajar semasa tingkatan dua. Ha, tiga jenis transformasi. Nanti kita tengok nanti. Okey, yang pertama sekali. Eh, ya, yang pertama sekali. Uh, untuk bahagian yang pertama ini, part yang pertama ini, uh, section yang pertama ini kita nak membezakan bentuk kongruen dan bukan kongruen. Okey, uh, jika awak ada masalah, uh, uh, hanya type pada ruang chat itu nanti uh, moderator akan uh, interrupt saya untuk Uh, bagi penerangan balik. Okey, kongruen ini ada dua perkara saja yang perlu awak tahu. Saiz dan bentuk yang sama. Ha, saiz dan bentuk yang sama. Itu kita panggil kongruen. Contohnya tangan kita. Ha, tangan kita yang normal inilah. Ha, saiz dia sama, bentuk dia sama. Jadi bentuk ini kong kongruen. Di sekeliling kita ada banyak eh. Ada banyak bentuk-bentuk kongruen. -bentuk Awak tengok kiri jumpa kongruen. Tengok kanan jumpa kongruen. Uh, ah, ha. saiz dan bentuk yang bentuk yang sama. Tak maaf eh. <tus> Tersasul pula. Ah, ha. dua perkara itu. Saiz dan bentuk yang sama. Okey, jadi yang ini semuanya uh, saya ambil dari buku teks. Awak boleh buat rujukan juga bersama dengan uh, buku teks. Ah, ha. dua poligon yang kongruen mempunyai ukuran yang sama pada panjang sisi sepadan dan sudut sepadan. Maksudnya kalau poligon. Ha, kalau poligon. Sisi yang sepadan dia mesti sama panjang. Dan sudut sepadan dia sama panjang. Maksudnya sudut sepadan itu sudut yang memadankan dia lah. Ha, sudut yang. Contohnya kalau A ni. Yang A ni warna pink ni. Dia sepadan dengan R. Ha, kalau B ni. Warna Q. Uh, warna biru. Dia sepadan dengan Q. Nilai dia sama ha, Jadi itu kita panggil dia sudut sepadan Okey. jadi yang ini pun sama CC4ABCD dan PQRS adalah congruent ha, Dengan syarat AB sama dengan RQ ha, AB dia sepadan dengan RQ dia sama panjang ha, Nampak ini ha, calit satu ini maksudnya dia sama panjang lah ha, Calit satu ini maksudnya dia sama panjang Dan samalah yang lain Ha, sama juga dengan sudut sepadan. Sudut BAD. Macam mana kita baca sudut BAD ni? Ramai orang tak eh uh, yang keliru BAD. Sudut dekat B ke sudut dekat A? Ha, kita tengok yang tengah ni. Ah ha. daripada B, ha kita baca daripada B A D. Ha, daripada B A D. Jadi sudut yang terbentuk adalah DA. Ha, sudut A tu adalah ah ha, sudut BAD itu. Ha. Jangan confuse, ha. Tengok B duduk depan terus sudut dekat B. Bukan eh. B, A, D itu dari B, A, D. Kita baca betul-betul huruf itu. Ha, yang tengah-tengah itu adalah uh, sudut sudut itu. Okey. Ha, bagus. Ha. Muhammad No jelas ha, sudut A. Alright. Okey. Uh, tentukan sama ada kongruen ke tak. Jadi kita kena pastikan. Eh. Kita nak tentukan ini kongruen ke tak. Kita tengok apa syarat dia. Sisi sepadan sama sudut sama. Ha, sudut sepadan sama. Eh. Jadi di sini sisi sepadan AB sepadan dengan PR. Ha, sebab dia sama panjang ini. Ha, CA sama dengan PQ sebab dia sama panjang 12. Ini pun 12. Jadi maksudnya CB ini nak jadikan dia kongruen. Dia mesti sama panjang dengan RQ. Eh. Dia mesti sama panjang dengan RQ. Dia mesti 13. Ha, kalau yang ini kita tahulah ini segitiga bersudut tegak ini apa pun nak, tari, nak cari satu sisi guna teorem Pythagoras. Ha, guna teorem Pythagoras lah. Jadi punca kuasa 2, 5 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2 sebab ini adalah hipotenus. Jadi 13 sama dengan RQ. Okey, selesai satu bahagian. Baru sisi. Kena tahu juga sudut. Ha, tak semestinya sisi dia sama panjang, sudut dia sama besar. Ha, itu pun kita kena kenal pasti. Sebab syarat dia mesti sisi sudut sepadan mesti uh, sama. Okey, jadi nak kira sudut uh, PRQ ni sebab yang ini dah ada. Jadi kita kiralah uh, sudut pedalaman segitiga ini adalah 180. Ha, uh, 180 degrees. Ha, ditolakkan dengan sudut 90 darjah di sini tolak dengan sudut 22.6 darjah di sini kita akan dapat 67.4 which is sama dengan sudut ABC dekat B ni 67.4. Ha, jadi dua pasangan ini, dua bentuk ini adalah ha, congruent. Ha? Dua ini congruent. Okay next. Yang ini congruent ke tak? Kita tengok ah ha, sudut sudut sepadan dia ha, sudut sepadan RQ dengan CD sepadan sebab apa kita tengok ini okey kalau 10 sini ah ha, 10 dekat sini FA dia sepadan dengan sini ah ha, sepadan dengan sini ah ha, UT lepas tu A ni dia pergi sini FE pendek je kan ah ha, jadi dia mesti sepadan dengan TS ah ha, dia semesti FE ni sepadan dengan TS seterusnya dari ED ha, dia mesti sepadan dengan RS. Ha, dan satu lagi DC, ha, dia mestilah sepadan dengan RQ. Ha, dan seterusnya lah. Jadi kita nak tengok. Kalau dia sepadan, dia mesti sama panjang. Ha, sama panjang, yang ini senang sajalah. 8, tolak lagi satu bahagian, 3 di sini, kita dapat panjang dia 5. Ha, untuk kekongruenan ini, kalau satu saja, tak sama panjang, tak sama saiz dia, sudut, dia automatic. Ha? Dia automatic tak congruent. Ha? Dia automatic tak congruent. Ha? Jadi, satu je. Ha? Satu je tak sama, dia automatic tak congruent. Ha? Itu senang untuk congruent ini. Ini pun awak dah belajar semasa tingkatan dua. Okay, yang ini pun sama, yang ini congruent. Kita lajukan sikit. Ha? Yang ini tak congruent sebab sudut dia. Ha, yang ni sebab tak kongruan. Sebab kita kira ACB ni sudut di sini tak kongruan. Sebab apa tolak 70, tolak 70? Sebab ini segitiga. Segitiga apa ini? Ha, segitiga apa ni? Ah ha, cuba jawab kat chat ni. Segitiga apa ni? Wah, ramai jawab tu dekat dekat ruangan chat. Ah sama kaki, sama kaki dia kata. Yes, betul betul. Segi tiga sama kaki. Okay very good. Uh, dan seterusnya sekejap eh. Ah uh, tunggu tangan sikit. Ah uh, okey. Uh, jadi segi tiga sama kaki dia mesti kaki dia lah dekat kaki dia tu mesti sama sudut. Okey dan seterusnya yang ini okey yang ini penting juga ha, sifat kekongruenan segitiga ni seperti dalam buku teks awak muka surat 128 dia ada enam sifat dia. Ha, dia kalau kita nak tentukan kekongruenan ni dia ada uh, enam enam cara. Ah ha, enam cara. Sama ada yang pertama side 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 ataupun sisi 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 kita panggil dia SSS eh. Ha, bukan short sendiri. Ah ha? ha, ah bukan ni side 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 eh s s s adalah uh, side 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 kita ambil yang bahasa Inggeris punya eh apa barang uh, ni uh, apa kita kita dah uh, tu kita ambil yang Amerika pula eh s s s eh side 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 Okey, setiap sisi sepadan adalah sama panjang. Kalau uh, ini untuk khas untuk segitiga eh. Hati-hati, ini khas untuk segitiga sahaja. Ha, sisi empat pentagon ke hexagon uh, tak boleh guna uh, law ini ha, Tak boleh guna hukum ini Hanya khas untuk segitiga saja ha, Segitiga yang ada tiga sisi yang bertutup lurus Okey, Kalau ketiga-tiga sisi itu adalah sepat, uh, sama panjang maksudnya uh, AB ada satu Kalau contohnya sini lima, sini lima, sini tujuh, sini tujuh, sini sepuluh, sini sepuluh tak kisahlah. Kalau yang ini berpusing macam mana pun, ah ha? kalau yang ini berpusing macam mana pun, asalkan tiga sisi sepadan itu sama nilai dia, dia congruent. Ah ha, dia congruent. Ah. Ha? Alright. Dan seterusnya, hukum yang kedua. Ah ha? side angle side. Ah ha? side angle side SAS, ah SAS. Ha? Ah. Ha. Macam mana kita nak baca side angle side itu? Kita pilih satu side, side angle side yang dicangkum eh yang dicangkum maksudnya yang ini dicangkum kita tak boleh ambil side angle dekat sini dekat B ni tapi kita pilih uh, side dekat AC ni tak boleh ah ha, tak boleh sebab sudut B ni tak dicangkum oleh uh, satu tetapi ah ha, tetapi Sekejap eh sini saya boleh conteng ni ah ha, tetapi kalaulah eh yang ni gambar rajah lain kalau kita pilih side sini, angle dekat sini, tapi side dekat sini boleh. Ha. Ha? Kalau kita pilih side dekat sini, angle dekat sini, yang ini boleh. Ha, itu cara bacaan dia lah. Side, angle, side. Dia mesti sudut yang dicangkum. Ha, dia mesti sudut yang uh, dicangkum. Okey. Kalau yang ini, dia pilih side, angle, side. Ni pun sama, side angle side. Okay, side angle side ni mesti sama juga. Ha, kalau yang ni 5, yang ni 5. Angle ini ni 20 darjah. Angle ni mesti 20 darjah. Ha, side ini 10 cm, ini 10 cm. Sama ada awak nak baca ikut arah jam ataupun lawan arah jam, tak ada masalah. Asalkan dia ha, ikut urutan side angle side itu. Ha, dia adalah congruent. Okay, itu hukum yang kedua. Okay next hukum yang ketiga angle side angle. Ha, dia samalah case dengan yang tercangkum tadi, angle side angle. Kita baca straight. Kita jangan baca angle sini, side dekat sini, angle tiba-tiba atas sini. Ah, ha, tak boleh macam itu. Ah ha, dia mesti uh, uh, satu satu hala je. Tak boleh. Naik-naik macam itu. Ah, ha, dia satu hala saja. Angle side angle ataupun awak nak baca daripada angle side angle sini pun tak ada masalah. Ha asalkan dia nilai itu sama dan ikut urutan dia. Ha. Okay, ini sama yang macam yang kedua, tapi yang tadi side, tapi yang ini angle yang mengepit side. Tadi side yang mengepit angle. Okay, yang keempat angle angle side. Ha. Angle angle side. Ha. Angle angle side. Ha. Angle Uh, Sefakri Masih ada ke dekat sini? Okay, so uh, kemungkinan teknikal uh, Minta maaf ya, Biasalah teknikal di bawah luar kawalan kita Di bawah kawalan cikgu-cikgu So, uh, pelajar stay kat sini Haa uh, Okay, pelajar still stay dan kita tunggu untuk uh, Sevakri masuk. Uh, minta maaf ya untuk uh, teknikal. Tapi uh, pelajar sambil-sambil tu boleh boleh tengok pada dalam buku teks kan. Uh, apa tu kongruen uh, kalau tanya cikgu. Cikgu pun uh, nak terangkan matematik pun uh, tak berapa pakar lagi kan uh, walaupun cikgu uh, major fizik minor maths tapi maths dah uh, banyak tahun juga tinggal uh, belum lagi uh, mengajar untuk KSSM ni is very new. Okay so pada pelajar sekarang uh, Okay so sir Pakri dah adakah? Uh, minta maaf tadi ya eh. tiba-tiba. Oh, tak pula. apa technical itu biasa luar kawalan kita kan tertendang keluar. Okey, jadi nampak balik eh. Saya share. Okey, okey. Okey, okay, boleh nampak. Okey, saya rasa dah ramai lah rindu tadi tu. <laughs> okey, kita pergi ulang balik. Yang ketiga tadi. Ah, tak maaf tadi eh. Yang ketiga, angle side angle. Ah, yang ni yang tadi. Okey, terus yang keempat, angle-angle side. Kita baca eh. Angle-angle side. Ha, tetapi kalau kita nak baca daripada sini, ha, kalau kita nak baca dari sini, angle angle side sinilah kita pilih. Ah, ha, side sini. Ha, tetapi kita mesti kalau kalau nak baca dari sini kena baca angle angle side. Ah ha, ataupun kita boleh baca terbalik side angle angle eh. Side angle angle maksudnya dari side angle angle. Ah ha, boleh juga. Tak semestinya angle angle side ini. Ah, awak pun boleh baca daripada side angle angle terbalik dari, dari belakang eh dari belakang. Okey, yang ini empat perkara yang penting untuk menentukan kekongruenan. Ah, ha? kita tengok side side side, ah ha? side side side, side angle side, angle side angle, angle angle side. Tetapi yang kelima ini awak kena hati-hati. Untuk hukum ini angle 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 ini Awak kena kenal pasti luas dia mesti sama. Ha, luas dia mesti sama barulah dia confirm eh uh, congruent. Ha, yang ini kena hati-hati untuk hukum yang ini, angle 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 ini, luas dia mesti sama. Maksudnya saiz dia lah. Saiz dia mesti sama walaupun ketiga-tiga ini uh, memberikan angle yang sama tetapi ada case size dia tak sama ha, ada case size dia tak sama dia tak congruent dan sama juga dengan uh, hukum yang keenam ini side side angle ini pun sama tak confirm ha, tak confirm walaupun kita baca side side angle itu sama tetapi tak confirm uh, dua bentuk itu congruent melainkan luas dia sama ha, sebab ada case di sini tiba-tiba dia ada case uh, ambiguity ya eh. nama dia case ambiguity jadi Uh, dia tak sama. Uh, dia tak sama. Okay. Okay. Terus pada contoh dua pasangan. Okay. Yang inilah yang tadi. Ha, uh, nak tentukan yang uh, angle uh, angle side side Ha, uh, Walaupun uh, side dia sama eh. Uh, side side angle ini. Uh, side side angle dia sama tetapi size dia tak sama. Nampak di sini size dia tak sama uh, dan dia tak congruent. Sama juga case yang ini. Walaupun angle dia sama, ini kes yang kelima tadi. Walaupun angle dia sama 53.1 darjah, 36.9 darjah, 90 darjah, tetapi saiz dia tak sama. Okay. Uh, saya rasa Sefakri lagi sekali. Uh, uh Teknikal. Uh, mungkin terkeluar. Uh, but it's okay. Uh, thank you very much untuk pelajar yang masih lagi stay, yang masih lagi sabar. Um, so kita tunggu dulu Sefakri untuk masuk semula. By the way, thank you so much for uh, apa untuk kesudian para pelajar mengorbankan masa sebab uh, ada uh, tak semua pelajar yang dia sanggup korbankan masa sekarang masa tidur masa berehat untuk untuk kelas so this one is benefit for you is very good benefit is big benefit for you actually adalah untuk cara macam mana awak nak cari awak nak cari ilmu uh, sebanyak yang mungkin uh, untuk bantu diri sendiri. Okey, so kita tunggu dulu sebentar. Um untuk Chef masuk. Okey, okay. Ah macam mana ni? Asyik tendang je biasanya. Okey. Ramai okay, sangat okay. ni. Okey, okey. Teknikal lah Ramai sangat, ramai peminat Chef ni Betang ni. Sampai 600 lebih ni. Ah, ha, sebab biasa je lah. Ya, ini. Ha, supaya. Uh, ini. My slide show. Biasa-biasa ha, tu. -biasa okay. Ha, tak nampak lah muka saya. Nampak saya kat bawah tu lah. Atau kat atas tu je lah. Okay. Okay. Dua. Kita sambung eh. Serupa tadi. Ha, dua objek. Ha, dikatakan serupa apabila mempunyai bentuk yang sama dengan objek yang sebenar walaupun saiz kedua-duanya berbeza. Itu serupa. Kalau kongruen tadi, dia mesti bentuk sama, saiz sama. Tetapi kalau serupa, dia hanya bentuk saja sama. Ha, itu beza serupa dengan uh, congruent kongruen. Ha, itu beza serupa dengan kongruen. Okay, next. Eh. Dua objek serupa apabila sudut dia sama. Ha, sudut dia sama dan juga nisbah sisi sepadan sama maksudnya kalau PQ nisbah AB contoh dapat 2. Contohnya 4 panjang PQ 4, panjang AB 2. 4 bahagi 2 2. Okey. saya tulis sini eh. Kalau 4 ini 2. Jadi nisbah dia uh, dua 2 lah. 4 bahagi 2 2. Ha, QR pula contohnya 6. Ha, jadi nisbah yang ni 3. Ah jadi 6 bahagi 3 pun kita dapat 2. Uh, ah ha, 6 bahagi 3 pun kita dapat uh, dua. 2 okey seterusnya rp 8 8 uh, Okay, uh, so it's again happen. Um, biasalah kita nak satu-satu perkara tu kan. Uh, it's not easy in our life. Uh, sama juga macam hari ni kan. Uh, kita niat nak belajar uh, tapi berkali-kali pula lagging dan sebagainya. Bukan sahaja uh, Cikgu, Sir, Cikgu Fakri tapi saya sendiri juga pun uh, lain kejap okey kejap tak. Uh, so jangan patah semangat. Uh, whatever happen stay, stay, tunggu lagi uh, jadi uh, jangan keluar tau Okay, thank you very much for all of you yang masih lagi stay yang masih lagi, lagi semangat nak belajar uh, minta maaf sangat-sangat ya soal teknikal itu di luar kawalan kita uh, kita boleh relate kan macam keadaan covid sekarang kan uh, bukan di luar kawalan kita kita tak boleh ubah covid tu kita tak boleh marah pun COVID tu. Tapi apa yang kita boleh ubah adalah diri kita sendiri. So, uh, kita boleh pilih sama ada kita nak nak layan perasaan, nak apa duduk relax, uh, apa tengok movie, main game all the time. Atau kita nak pilih untuk kita nak, uh, kita nak usaha. Okay? Walaupun uh, cikgu tak ada apa depan mata uh, walaupun uh, parent tak ada depan mata tapi kita sedar yang for our future uh, kita kena belajar dan juga study. Okay, by the way um, minta pelajar-pelajar uh, untuk uh, behave juga dalam ruangan chat ya. Yeah? Uh. Okay, so, Fakri dah masuk. Okay, so Fakri dah masuk kita tunggu sebentar untuk beliau share screen dan sebagainya. Maaf semua, saya tak tahulah hari ni kenapa ni. It's okay, tak apa. Luar kawalan kita kan, tak apa. Asyik okay, dua, tiga, kan? Hakri, boleh, boleh, uh, apa, continue. Okay. Okay, minta maaf semua. <laughs> dua, tiga kali dah tertendang. Okay. Uh, ini ya eh, tadi kalau 6 bahagi 3 ha kita dapat 4 ni kita punya indikatif okey dan sama juga 8 yang ini lapan bahagi 4 kita dapat 2 itu maksudnya nisbah sepadan yang sama eh nisbah sepadan maksudnya kita bahagilah 4 bagi 2 sama tetapi kalau di sini contohnya kalau di sini kalau di sini lima. Ha. Kalau di sini lima. Enam bagi lima tak dapat dua. Ha. Jadi uh, dia tak sepadan lah. Tak sepadan maksudnya uh, tak sama jadi dia tak congruent. Tapi dalam kes ini dia lah congruent lah. Ha. Okey yang ini eh. tip bestari. jika semua sisi sepadan berkadaran maka semua sudut sepadan adalah sama saiz. Okey, yang ini uh, serupa, serupa. Minta maaf tadi saya cakap kongruen lah. Serupa eh. Okey, yang ini sudut dia sama 54. Jadi sudut di sini 54 dekat uh, C ni. Dia sama dengan G. Uh, sudut C ni sama dengan G. Uh, bawa bersabar. Saya baca kat chat tadi. Uh, sabar eh. <laughs> Mana? Nasib baik bukan bulan puasa kan. Uh, <laughs> B sama dengan tujuh, tujuh sembilan, sama. Yang ini pun A sama dengan ini. Jadi, itu se aa, serupa. Okey, yang ini pula. Semua sudut dia aa, sama. Nampak eh? Ini seratus dua puluh, seratus dua puluh, seratus dua puluh, seratus dua puluh, seratus seratus, seratus seratus. Maksudnya, sudut di sini pun adalah sama. Aa, dan akhir, yang kedua, dia mesti nisbah sepadan. Eh? Nisbah sepadan. Okey. Ha, nisbah sepadan, nisbah sepadan. Share screen teruslah. Allah akbar. Nampak tak? Hello. Nampak, nampak. Nampak eh. Sekejap, saya screen. Saya, saya uh, tapi yang ni screen sampai dekat soalan yang contoh tujuh tadi. Betul Okay. Uh, uh, masih bergerak. Uh, saya pakai dua kat ni. Tengok juga kat telefon ni. <laughs> uh, okay. Uh, okay. Jadi di sini nisbah sepadan ya AB dengan PQ. AB dengan PQ. PQ di sini 7.2 maksudnya. 9 per 7.2 dia sama dengan lah sebab dia sama saiz ini. 5 per 4 dia punya nisbah sepadan 5 per 4. Nisbah sepadan ni tak semestinya dia nombor bulat eh. Ha, tak semestinya dia nombor bulat macam saya buat tadi tiba-tiba 2 -tiba je kan dapat kan. Ha, tak semestinya dia boleh jadi dalam bentuk pecahan, dia boleh jadi dalam bentuk perpuluhan. Ha, jadi jangan risaulah awak dapat 5 per 4 ni Sama juga kita check yang ini 5 per 4 juga yang ini pun uh, 5 per 4. Okey jadi ini adalah uh, Serupa eh Ini serupa Okey yang ini Yang ini 3 per 5 6 per 10 AB per PQ AB dengan PQ Yang ini 10 ni Sama uh, Tetapi Yang ini tak sama Dia punya nisbah sepadan dia Yang ini 3 per 5 Tapi yang ini 1 per 2 Jadi dia tak serupa Okey Kuis Ah, uh, Saya Okey Ada cikgu Amirah Okay, quiz time. So, para uh, pelajar jadi uh, bersedia untuk quiz dan quiz ini adalah berdasarkan apa yang Syekh Fakri dah kongsikan tadi. Um, okay, bersedia untuk teknikal untuk masukkan link dalam ruangan chat sebab saya punya line tak berapa nak okay untuk saya pastekan link dalam ruangan chat. Uh, saya share screen sebentar. Okey, untuk uh, kalau pelajar ada device lagi satu ke, uh, nak scan QR code ni ke, so boleh je. Okey. Um, sekejap ya. Okey, so minta tolong pelajar untuk jangan type apa-apa mesej uh, di ruangan chat. Supaya link boleh diberikan dan pelajar-pelajar boleh akses link tersebut. Kalau pelajar tulis juga uh, apa di ruangan chat nanti link tersebut dah lepas ke atas nanti kan. Okey sekejap ya. Okey so ini adalah link untuk kuis yang pertama. Ada lapan soalan. So pelajar perlu jawab lapan soalan dengan cepat dan juga betul. So kita akan bagi, uh, kita akan pilih uh, pelajar yang menjawab dengan cepat dan betul. Okay. Uh, nanti uh, dekat ruangan detail tu pelajar kena letak nama dan nombor telefon. Kalau pelajar nak tahu pelajar dapat hadiah ke tak nanti kita akan hubungi pelajar untuk minta alamat. Uh, alamat yang seterusnya lah. Kalau tak dihubungi, at least you get some knowledge petang ini. Alhamdulillah. Okey. So pelajar-pelajar um, boleh scan QR code ini ataupun dapatkan link dalam ruangan chat. Okey. Okey sementara mungkin beberapa uh, saat lagi untuk saya tinggalkan skrin uh, saya tinggalkan skrin ini sementara mungkin Sir Fakri boleh share any tips untuk pelajar uh, untuk uh, faham maths ataupun suka dengan maths ni. Okey. Ah. Matematik eh. Dia sebenarnya sesuatu yang awak rasa sangat susah kan sebenarnya. Sebenarnya matematik ni adalah berada di sekeliling awak sebenarnya. Ha, macam mana awak nak bagi awak suka matematik, awak cuba jawab uh, soalan yang senang dulu. Ha, jangan terus jawab soalan susah. Ha, kalau awak buat latihan tu, uh, cuba fahamkan dahulu bagi perhatian. Sebenarnya matematik ni kalau nak master, eh, nak master awak dia akan uh, proses itu berulang. Ha, proses itu ber berulang Sebenarnya sama je dengan subjek-subjek lain lah Yang subjek-subjek teknikal lain lah ha, Macam uh, subjek fizik ke Kalau awak ambil fizik ha, Awak kena buat berulang eh. Berulang sesuatu latihan itu Dan juga ha, setiap latihan itu Kalau awak tengok Dia ada contoh kan ha, Dia ada contoh Awak belajar daripada contoh itu Bukan tengok semata-mata Macam mana uh, contoh itu ada kat situ Macam mana nombor itu jadi kat situ Ha, awak belajar daripada itu. sebab apa uh, baris yang pertama baris kedua baris baris yang kedua itu dapat daripada baris yang pertama itu. Ha, uh, awak belajar daripada uh, contoh itu. Ha, uh, uh, satu lagi awak buat matematik ini secara berterusan, bukan secara kuantiti. Ha, ha, awak buat secara berterusan. Ha jangan buat kuantiti banyak sampai 100 soalan satu hari lepas itu dah tak buat dah give up. Ha jangan gitu. Ha awak buat 2 3 soalan satu hari 10 minit dah. Ha tu kalau lupa balik uh, refresh balik. Ha sama juga dengan uh, masa cikgu ajar. Ha so itu yang paling penting sekali. Masa cikgu ajar bagi tumpuan 100%. Peratus. Ha sebab di situlah banyak eh maklumat-maklumat yang cikgu berikan itu yang masuk eh sebab dia first hand. First hand masuk dalam uh, kepala awak. Okey. Dah hmm, belajar. Okey. Okey. Uh, terima kasih cikgu Fakri sebab kita kena sentuhkan masa. Tak apa. Nanti kita akan ada slot yang yang seterusnya. So cik okay. uh, Fakri boleh sharing <laughs> lagi sekejap lagi eh. <laughs> Okey okay, so. so. Okay, yes. Jangan laugh lagi, okay. Uh, walaupun uh, tadi lag lah dan sebagainya. But uh, kita dekat sini, cik-cik cik-cik dekat sini masih lagi nak tolong awak, masih lagi nak share macam-macam dengan awak. So, para pelajar sekalian dengar nasihat tu. So, itu one of the tips. Itu antara tips-tips -tip yang sangat-sangat membantu awak. Okay, so saya rasa uh, para pelajar mungkin yang uh, dah jawab. Uh, kita teruskan sesi kita pada petang ini uh, dengan Sir Fakri untuk uh, bahagian yang seterusnya. Okey, saya pulangkan kembali kepada Sir Fakri. Alright, terima kasih Cikgu Mira. Okey. Ah, ha, siapa dah jawab? Angkat tangan. Ah, ha, dah ramai tu jawab tu. Oh, ramai Kamu tu. Okay. Tu? Yeah, thank you very much. Terima kasih semua yang menjawab. Okay, terbaik eh. InsyaAllah kalau ada rezeki awak akan dapat hadiah itu. Ada lagi kuis lepas ini. Banyak lagi hadiah. Ah, ha. Digital Classroom dengan Microsoft akan bagi. Okay, next kita pergi kepada perkaitan eh antara keserupaan dengan pembesaran. Ah ha, seperti yang kita tahu tadi serupa dia bentuk saja sama tetapi saiz dia boleh jadi besar boleh jadi kecil. Ah ha, itu kita panggil pembesaran eh. Jadi pembesaran ini ialah satu transformasi di mana semua titik objek bergerak dari satu titik tetap. Ah ha, yang ini nanti saya baca dulu eh saya, saya baca yang ni yang boringlah eh, ni. Ah ha, yang boring-boring ini mesti awak tak nak dengar tapi saya nak baca juga. Ah ha dengan satu titik nisbah malar. Titik tetak itu dikenali sebagai pusat pembesaran dan nisbah malar itu dikenali sebagai faktor skala. Ingat tak tadi kita cakap dengan nisbah sepadan adalah sama. Ha, inilah nisbah malar. Ini pusat pembesaran. Maksudnya katakan ini objek, ha, segitiga ini objek. Dia ada satu titik di hujung bucu ini. Ha, ha? di satu titik di sini apabila kita buat pembesaran katakan di sini Ha, di sini dia punya pembesaran Dia skala dia, nisbah dia itu Nisbah sini adalah sama dengan nisbah sini Pada titik ini, nisbah ini Nisbah sini adalah sama semua sekali ha, Pergerakan saja, garis ini kita sambung je Selepas itu sebenarnya titik ni saja yang terlibat Yang garis itu kita sambung saja selepas ha, kita dah tahu Dia macam awak buat lampu suluh Ha, lampu suluh yang buat bayang-bayang tiba-tiba sini tiba-tiba bayang-bayang kat dinding jadi makin besar ataupun projektor yang biasa yang cikgu-cikgu awak guna projektor LCD tu kan pancar kat sekolah apa lagi panggung wayang panggung wayang pula panggung wayang ah panggung wayang itu semua menggunakan konsep pembesaran sama juga awak guna TV dekat uh, tengok TV, tengok YouTube dekat uh, telefon A ha? dan tengok TV, uh, tengok YouTube dekat TV berbeza screen resolution itu pun, itu pun pembesaran juga. Uh, okay, itu salah satu uh, pembesaran faktor skala. Eh? Faktor skala bagi satu pembesaran dilabelkan dengan huruf K. Ingat eh? Untuk topik ini faktor skala special huruf K kecil. Ha? eh jarak titik sepadan imej dari P ataupun uh, per dengan jarak titik objek dari P ataupun panjang sisi sepadan imej per dengan panjang sisi objek okey apa maksud ni jarak titik sepadan imej dari P ni okey ini maksud dia panjang sini panjang daripada pusat pembesaran sampai sini uh, panjang dia berapa dibahagikan dengan dari panjang yang ini panjang yang ini Ha itu itu dibahagikan panjang ini katakan yang ini panjang dia A dan ini B. Ah ha, okey iaitu ni ini jarak daripada objek daripada pusat pembesaran dibahagikan dengan uh, jarak daripada uh, pusat pembesaran kepada objek ataupun yang tadi yang kedua bawah itu sisi sepadan Image per dengan Panjang sisi sepadan objek di situ. Ha, itu kita panggil dia nak kira faktor uh, skala. K. Ha, special K. Ha, faktor skala. Okey nilai faktor skala yang berbeza memberi kesan pembesaran yang uh, berbeza. Okay, kalau K itu faktor skala dia lebih besar daripada satu. Maksudnya image itu lagi besar daripada objek. Ha, image itu lagi besar pada objek. Macam kita buat suluh tu. Ha, tetapi ha, kalau K sama dengan satu, faktor skala sama dengan satu, saiz image dia sama dengan objek. Ha, dia sama. Kedudukan dia samalah. Sebab nisbah uh, panjang image per dengan nisbah uh, panjang objek itu adalah sama. 5 per 5 contohnya. Satu. 7 per 7. Satu. Ha, itu maksud dia. Eh. Okay, kalaulah K itu ha, di antara sifar dengan satu. Dia tak satu. Dia sifar dengan satu. Dia duduk di tengah-tengah eh, antara i, uh, pusat pembesaran dengan objek. Ha, dia jadi makin kecil. Ha, kalau K besar, imej besar. Ha, ingat je. K besar, imej besar pada objek. Ha, tetapi kalau K satu, sama size, tetapi kalau K lebih besar pada kosong tapi kurang daripada 1, dia kecil pada objek. Ha, itu untuk part yang pertama. Part yang kedua apa nilai K itu negatif. Ha, nilai K negatif dia akan jadi tonggang terbalik macam ini. Eh, terbalik macam ini. Ha, nampak dia terbalik. Ha, jadi sama juga kes. Antara negatif 1, K dengan sifar. Dia lebih kecil. Ha, dia lebih kecil. Okey. Simbol negatif ini menunjukkan dia akan jadi terbalik daripada objek asal dia. dia orientasi dia akan terbalik lah. Nampak eh? Dia punya panjang sini dengan sini. Dia dah jadi kat sini. Tapi kalau yang sebelum ini, dia sama kan? Dia sama duduk atas, duduk atas. Tetapi kalau nilai K dia negatif, dia dah jadi tunggang terbalik macam ini. Atas duduk bawah, bawah duduk atas. Ha, itu. Kalau K negatif satu dia still sama saiz tapi orientasi dia je position dia saja yang uh, terbalik. Okey, ni pun sama kalau K lebih kecil daripada satu maksudnya uh, maksudnya K lebih kecil pada negatif satu eh uh, image dia lagi uh, besar. Maksudnya lagi ke kiri daripada dia punya garis nombor itu dia jadi makin uh, besar. Okey, ini semua dalam buku teks muka surat 139. Okey, yang ini. Ah, ha, yang ini menarik sikit dia. Rajah di sebelah menunjukkan tiga objek dan imejnya di bawah transformasi pembesaran. Ha? Perihalkan pembesaran dengan menentukan faktor skala dan pusat pembesaran objek ABC. Okey. ABC dia pasangan yang ini eh. Okay, kita tengok. Macam mana kita nak cari pusat pembesaran? Cara dia kita ambil satu bucu yang sepadan ini. Ha, contohnya saya ambil bucu yang sini. Kita gariskan ah ha, ambil pembaris gariskan bagi betul-betul precise bagi betul-betul G2 pensel mesti tajam ah ha, pensel mesti tajam sebab apa kalau pensel kontot dia akan jadi garis tebal garis tebal susah kita nak tentukan persilangan dia tu ha, pilih satu lagi sisi yang sepadan dan ah ha, gariskan ah ha, di situ tempat persilangan itu kita panggil dia pusat pembesaran eh kita gariskan itu tempat persilangan itu kita panggil dia pusat pembesaran okey macam mana kita nak memerihalkan eh ah, memerihalkan dia ada tiga perkara yang pertama jenis transformasi itu kalau kes ini pembesaranlah yang kedua faktor skala dan yang ketiga pusat pembesaran ha ah. Okey, kita tengok sini faktor skala dia. Image eh, image per objek. Image per objek. Image atas, objek bawah. Okey, paling senang kita ambil yang ini. Ha, jangan ambil yang serong-serong ni. Kita tak tahu panjang dia berapa. Kita ambil yang lurus, yang sesuai dengan grid ini. Okey, kita kira eh, berapa unit ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ha, enam unit eh, bukan lima. Enam unit. Per dengan satu dua tiga empat ha, enam bahagi empat enam bahagi empat ha, kecilkan ha, permudahkan tiga per dua. Ha, K lebih besar pada satu menunjukkan. Nah ha, imej lebih besar pada objek nampak sini dia lebih besar. Okey seperti yang ha, saya bagi tahu tadi macam mana nak me, memerihalkan dia pembesaran pada pusat Negatif dua, negatif satu dengan faktor skala tiga per dua. Ada tiga perkara eh yang perlu awak uh, tulis masa nak memerihalkan itu. Uh, jenis transformasi pusat pembesaran dengan faktor skala. Okey. Pembesaran mesti duduk depan. Uh, pembesaran mesti duduk depan. Kalau pusat dengan faktor skala ni tak ada masalah dia bertukar tempat. Ha, uh, Contohnya awak nak buat pembesaran pada faktor skala 3 per 2 pada pusat pembesaran negatif 2, negatif 1 tak ada masalah. Tetapi pembesaran itu duduk di hadapan. Okey, RSTU yang ini. Kita tengok sini, kita boleh tahu yang ini adalah imej sebab dia ada tanda prime di sini ataupun biasa kita panggil tanda apostrophe itu, gedik itu. Okey, S ni S prime maksudnya yang ini adalah image, yang ini adalah objek Ha, kita dah tahu objek lebih besar pada image Automatic faktor skala dia Lebih kecil pada uh, Satulah ha, Lebih kecil pada satu Jadi sama juga case Pilih mana-mana bucu yang awak Sesuai ha, Tak kisahlah Nak pilih bucu S Dengan S sini pun boleh ha, Tapi saya pilih sini dengan sini Gariskan Lepas tu saya pilih lagi T dengan T prime Gariskan Ini untuk mencari pusat putaran. Eh. Ini untuk mencari pusat putaran. Dan pastikan ha, koordinat dia betul. Eh. 13, 10. Tengok ni. 13, 10. X dahulu baru Y. X dahulu baru Y. Okey, cari faktor skala sama juga. Okey, yang ini macam mana nak cari faktor skala? Dan inilah kita tengok yang senang-senang. Ah, -senang. ha, ini satu unit per dengan tiga unit. Image per objek. Image per objek satu per tiga. Sama pembesaran pusat tiga belas sepuluh dengan faktor skala satu per tiga. Okay, next. LMN. Ha, yang ini. Yang ini. Ha, yang ini struggle sikit ni. Ha, sebab apa? Yang ini terbalik. Nampak eh? Yang ini kalau yang ini. Yang ini sama. Bentuk dia. Orientasi dia. Position dia lah. Orientasi tu kita panggil dia position lah dengan bahasa mudah dia ha, position dia sama. Kalau memandang ke sana, pandang ke sana je semua bucu itu. Ha, tetapi kalau yang ini, orientasinya berbeza. Ha, yang satu pandang ke sini, yang ini pandang ke sini. Ha, maksudnya dia tak sama ni, bergaduh. Ha, jadi kalau dia tak sama orientasi ataupun position dia itu, automatic faktor skala dia negatif. Ha, automatic faktor skala dia negatif. Okey. Bila kita dah tahu faktor skala dia negatif Kita cari pusat pembesaran Sama juga Gariskan Gariskan di situ Okey kita jumpa pusat pembesaran Okey 2 negatif 5 Pastikan tengok koordinat dengan betul 2 negatif 5 X dahulu baru Y Then cari sudut oh, ha, Faktor skala Okay, awak tengok di sini. Dia pakai jarak, dia tak pakai apa? Dia tak pakai panjang sisi. Mana mana pun boleh sebenarnya. Eh. Jarak l prime dari pusat pembesaran. Okay, kita tengok sini l prime. So eh, awak tengok. Ini ca satu cara trik juga sebenarnya nak cari pusat pembesaran. Ah, ha, automatik kita tahu ini tunggangan terbalik dia negatif. Satu lagi kita tengok jarak dia. Dari pusat kepada l prime ini berapa jarak dia? Ha, enam uh, unit. Lepas itu daripada pusat kepada objek dia. Ha, berapa? Tiga unit. Ha, jadi kita dah tahu. Nak pilih yang mana pun boleh sebenarnya. Pastikan bucu itu sepadan. Nak pilih daripada sini sampai hujung sini pun boleh sebenarnya. Ah ha, sini sampai hujung sini pun boleh. Ah ha, sembilan. Ya ini sampai. Uh, ha, tapi yang ini susah lah. Macam mana nak kira setengah itu kan? Ah ha, jadi kita pilih yang senang-senang saja. Ha, itu trik pembesaran, dia punya nisbah itu Dia still sama ha, Itu kita panggil dia faktor skala Okay, so ada soalan ke? Ha, sebelum kita pergi kepada Menentukan image dan objek ini Okay, so kita buka ruang soalan Mungkin ada pelajar ingin bertanyakan soalan So, uh, bahagian teknikal Boleh tengok uh, ataupun pilih Pelajar yang raise hand Then allow kan dia punya mic. Okay, pelajar yang uh, yang raise right hand dan dan boleh apa maknya boleh di on. Uh, so awak boleh on mic dan tanyakan perkenalkan diri awak dahulu daripada sekolah mana dan kemudian boleh bertanya kepada Steve Fakri untuk apa soalan yang berkaitan cakap ada soalan? Anak-anak murid sekolah saya dia pun so okay. hang okay. so fakri dia punya ni mungkin ada problem sikit uh, but it's okay uh, Yang raise hands sekejap ya Sekejap lagi boleh tanya soalan pada Sir Fakri Kalau tanya soalan dekat saya uh, Menggagau saya nak menjawab ni Kalau tanya fizik insya Allah lah boleh nak tolong Tapi kalau tanya matematik uh, Tak nak lah nanti takut saya bagi ajaran sesat dekat awak kan Okey, uh, sementara menunggu Sir fakri untuk uh, masuk semula. Saya ingatkan ada kepada dah. para okey alhamdulillah dah ada. Uh, saya ingatkan kepada para pelajar yang mana yang belum isi uh, link pendaftaran, pada link pendaftaran so tolong isikan ya. Uh, nanti tengok dekat ruangan chat nanti akan ada bahagian teknikal untuk isikan link di situ. Dan pastikan pelajar-pelajar jaga adab, tolong jangan uh, Uh, mesej yang bukan-bukan dan pastikan pelajar masuk dengan menggunakan nama pelajar sendiri. Okey jadi ada pelajar yang nak onkan mic dan nak bertanyakan kepada cikgu dekat Sir Fakri. Silakan jangan malu-malu apa saja soalan yang berkaitan. Sebab tengok rise hand tu ramai tapi tak on mic ni. Mungkin yang angkat tangan yang saya suruh angkat tangan tadi kot. Tak sebab ada ada yang baru ah, saya tengok baru. ada putri dan sebagainya. Okey, kalau awak nak tanya soalan boleh on your mic, uh, perkenalkan diri, kemudian daripada sekolah mana. Uh, rugi uh, awak tak, uh, tak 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 tanya soalan. Nah, ini ada tanya soalan <coughs> yang lain pula ni. Sebuah buat animation pakai apa? Interesting. Ha, dia sebenarnya slideshow show right. pun salah salah satu about. juga kan? Okey. So, saya pakai you... PowerPoint daripada Microsoft. Pastikan original. <laughs> yes, kita kena kena pandai gudik dan pandai susun saja kan. Okey, itu hmm. tu saya nampak ada Norani Sofia, <coughs> Adi Putri yang rice hand. Uh, mic. Uh, boleh on mic dan perkenalkan diri awak untuk tanya soalan yang berkaitan sebelum eh uh, seterusnya kepada part 6 4 part, uh, part yang keenam atau pelajar malu. Okey, ini adalah peluang awak untuk tanya soalan. Okey, in 5 second. 5 4 3 2 1. Okey, so eh okay. uh, kalau dia kalau awak Cikgu, orang saya orang tak, orang tak boleh, boleh. Tak boleh Uh, ada pelajar bagi tahu dia tak boleh on mic so mungkin teknikal boleh tolong untuk onkan mic pelajar tersebut Aida Farhana dah enable teknikal cakap dah enable dah okey mungkin uh, boleh try lagi sekali angkat tangan dan juga uh, apa dah di enablekan untuk on your mic. Aida Fahana. Tak boleh ke mic-nya? Okay, uh, okay. Nasib belum dengar suara. Okey uh, kalau macam itu kita sambung. Okey uh, pelajar kita... boleh masukkan uh, soalan mungkin dalam chat nanti dalam cikgu chat. cuba untuk uh, ni lah untuk jawabkan. Okey. Okey kita terus menentukan image dan objek. Okey dia ada empat langkah. Yang pertama kenal pasti pusat pembesaran. Kita kena tahu dulu-dululah tiga perkara uh, pusat pembesaran itu. Uh, lepas itu kenal pasti faktor skala. Uh, lukis unjuran macam kita buat garis itu guna pembaris. Pastikan guna pembaris uh, supaya garis awak lurus. Okey dan seterusnya lukis image dan eh, objek yang mempunyai bentuk yang serupa. Jadi kita tengok di sini berdasarkan tentukan objek dan image. Okey kita tengok di sini faktor skala K2 per 3. 2 per 3 maksudnya dia kurang daripada 1. Apabila kurang daripada 1 maksudnya image dia lagi ke kecil. Ha, pada kurang pada 1 image dia lagi kecil. Ini untuk yang nilai positif eh. Ingat ini untuk nilai yang positif. Okey, jadi B ni ialah image ya. B ni ialah image dan A ni ialah object. Ha, image object. Okey, next. Yang ini negatif. Kalau negatif ni abaikan je negatif. Ha, abaikan saja negatif sebab negatif itu hanya menunjukkan orientation dia saja yang terbalik itu. Ha. Jadi kita tengok 1.5 ini. 1.5 yang, uh, which is uh, besar daripada 1. Apabila dia besar daripada 1, maksud dia apa? Ha, image lagi besar daripada objek. Ha, jadi, kita tengok di situ. R ialah objek dan S ialah image. Itu cara kita nak tentukan ha, apabila dia bagi ini, kita tak tahu yang mana image, yang mana objek. Tapi dia bagi faktor skala. Okey, yang ini melukis. Eh. Melukis image diberi objek. Melukis image diberi objek. Senang saja. Kalau faktor skalanya K sama dengan 2, maksudnya dia adalah dua kali ganda besar daripada objek. Ini objek. Ha, ini objek. Kita nak lukis uh, image. Ha, jadi, kita gariskan saja. Kita gariskan uh, dengan pembaris. Okay, kita pilih satu bucu. Gariskan. Okay, kalau awak tengok sini, sini dua unit. Ha, tapi untuk lukis dia punya image, dia akan jadi dua kali ganda lah. Dua darab dua, um, empat. Okey, seterusnya. Ha, sama lah. Kalau situ dua unit juga, kita garis dua empat. Kalau yang ini, bucu sini. Dua unit, kita pun dua unit pada angle yang sama. Ha, pada tu yang sama, nampak? Sini dua unit. Tambah lagi dua unit sampai sini. Okay. Untuk bucu yang terakhir ni di sini, dia jadi 4 unit. Dia dua kali ganda, dia jadi 8 unit. Uh, kita 8, 8 unit, ha? bukan 8 unit yang sebenar lah. Okay, saya kira ni. 1 unit, 2 unit, 3 unit, 4 unit. Ha, yang itu eh. Ha, jangan ingat yang unit yang itu lah. Eh? Saya maksudnya 8 unit itu ada apostrophe atas lah. Okey, apabila situ kita sambungkan mengikut objek yang sebenar. Haa. Okey seterusnya yang ini faktor skala negatif ha, Negatif maksudnya pusat dia duduk tengah ha, Satu ni duduk di sebelah sini lah Ini satu, sini satu ha, Image duduk dekat sini lah Sini objek Pusat pembesaran Image duduk dekat sini Sebab faktor skala dia negatif Ini lebih kecil maksudnya nilai dia kecil lah Okey senang saja Okey garis saja ha, Dengan pembaris Okey, cara yang paling senang ini 3 unit per 4 unit. Maksudnya 3 unit image, 4 unit objek. Jadi kita tengok di sini, pusat dia sini. Ah, ha? Sini 1, 2, 3, 4. Jadi ke sini jadi 1, 2, 3. Jadi di sini dia punya garis. Ah, ha? Di sini punya garis yang sepadan dengan yang ini. Ah, ha, di situ. Jadi ini pun sama kita kira 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 8. Jadi yang ini jadi 6 lah. 1, 2, 3, 1, 2, 3 sini. Ha, jadi kita dapat image di sini. Image akan terbalik betul. Saya sempat baca tadi. Sudah sini. Yes, ada jawab. Image akan terbalik. Okay. Yang ini tadi. Dia suruh lukis image. Yang ini dia suruh lukis objek. Ah, ha, diberi image. Ha, tapi kalau dia suruh balik uh, lukis objek, maksudnya faktor skala ini dia jadi terbalik. Dia jadi dua kali ganda. Ha, okay. Apabila K sama dengan 1 per 2, jarak setiap bucu dari objek ialah 2. Dia ada uh, terbalik lah. Ha, dia terbalik. Uh, kalau kita nak lukis, objek diberi image. Ha, yang ini yang confusing, yang mengconfusekan awak. Ah, ha, jadi Cik cara. Saya ada soalan yang dia tanya ya kerja ni nama Yati dia tu cikgu kalau lukis ni berapa markah? Okey. Kalau lukis ni kalau lah soalan ni keluar eh. Saya rasa dalam dua markah aja kot. Soalan macam ini. Kalau sebab soalan ni memang aras rendah saja. Ah, ha, mungkin dua markah lah. Ha, dua markah saja. Ha, mungkin ada soalan gabungan daripada uh, soalan ini. Ha, daripada topik okay. ini juga dia akan ada gabungan. Sebab yang ini soalan yang melukis ini uh, dia hanya aras rendah sahaja. Okey. Okay. Jadi okay. di sini apabila kita nak tentukan objek. Okey terima kasih Yati. Eh. Terima kasih Yati. Okey kalau kita nak tentukan objek dia mesti terbalik. Eh. Dia mesti terbalik. Okey ni dua unit jadi maksudnya kita kena doublekan dia jadi empat. Empat unit. Ha, tambahkan di ni pun kita pilih je bucu yang kita sesuai. Ah, ha? Yang ni dua unit. Contohnya yang ni dua unit. Yang ni dua unit. Kita doublekan dia dia jadi empat unit. Jadi sisi yang ini adalah sepadan dengan yang sini. Ha, paling senang kita buat dahulu. Seterusnya. Ha, seterusnya kita bilang ah, ha, bilang dia punya unit ini sebab kita nak lukis sini berapa unit ni. Ha, yang ini empat unit. Ini empat unit. Jadi yang ini empat darab dua dia jadi lapan. Lapan unit. Ha, kita tak perlulah garis banyak-banyak ha, supaya tak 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 pening garis itu. Ah ha. ha, kita buat satu uh, dua pun tak apa dah. Kita nak tahu satu sisi yang yang betul-betul sebagai benchmark kita itu. Ha, yang ini kalau saya pakai benchmark di sini. Ah ha, buat yang sini. Kalau kira empat unit di sini, yang ini pun jadi lapan unit, dua kali ganda. Okey, saya berhakir kita ada soalan yang seterusnya daripada pelajar ini bernama Iza. Dia tanya soalan ini boleh berada pada bahagian B, kertas dua. Dan mungkin uh, ada gabungan soalan lain untuk mempunyai tiga ke empat markah. Betul kan? Yeah, eh? Nyataan itu. Uh, uh, mungkin, uh, betul. Sebab soalan macam ini dia soalan item berstruktur. Dia mungkin berada pada bahagian B. Oh okey, terima kasih. Okey, dan kita sambung ni 8 unit. Eh ni samalah sebab dia sama tinggi di sini. Gariskan saja dan kita cari tengah-tengah dia dan buat uh, objek dia. Ni pun sama kalau negatif dia duduk di sebelah sini. Kalau negatif 3 nak cari objek dia mesti 1/3 ha, dia mesti terbalik. Ini untuk mencari objek. Okey, kalau yang ini 6 unit, terbalikkan dia, dia jadi 2 unit. Sebab dia 6 bahagi 3 lah, 2 unit. Ha, 6 bahagi 3 dapat 2 unit. Ini pun sama, kita dapat sisi ini. Apabila kita dah dapat satu reference, eh, sisi reference itu, ha, kalau boleh tak perlulah banyak garis-garis. Dua garis itu dah memadai, kita tengok yang ini. Ini berapa unit? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi enam bahagi tiga, dua unit ke sini. Ha, yang ni jadi dua unit dan samalah follow saja. Kita dapat objek dia. Ha, jadi yang ini objek, yang ini image. Okey, hubungan antara luas image dan luas objek. Jadi hubungan dia, ha, seperti dalam buku teks, buku 146, dia ada sudut eksplorasi tu. Kita tak buat eksplorasi, awak boleh buat dengan eh uh, cikgu awak tetapi uh, hubungan dia luas imej sama dengan k kuasa 2 darab luas objek okey sebab apa dia k kuasa 2 uh, kalau awak tengok uh, unit uh, unit bagi luas dia ada sentimeter persegi dia ada dua kat atas itu ha uh, sentimeter persegi ah uh, kalau cikgu mirah ajar fizik kan ya yeah. uh, dia mesti marah ni kalau uh, student tak buat unit ni Yes betul sangat wajib tulis unit Daripada unit itu sebenarnya awak tahu ah, ha? ha? Daripada unit itu awak tahu formula Awak tahu macam mana uh, formula itu derive ha, Jadi nampak ini dia kuasa 2 ini Sebenarnya dia mewakili luas lah ha, Luas maksudnya faktor skala pun Dia jadi kuasa 2 Sebab dia panjang didarabkan dengan panjang satu lagi Sebab K betul, itu adalah betul. Di sisi dengan Uh, nisbah uh, objek dengan imej. Jadi dia panjang di darat panjang dia akan jadi k kuasa 2. Dia luasan. Eh? Ha. Okey, saya so, kita raikan sekejap ada dua soalan dekat sini. Ha, yang pertama dia pada Haikal dia tanya cikgu ada kemungkinan ke soalan dalam bab ini boleh dijadikan soalan kebat Ha, uh, boleh. Ada soalan yang kebat ni dia sebenarnya soalan KBAT ni. Uh, dia ada bentuk situasi daripada situasi semasa dia panjang sikit macam itu saja awak jangan risaulah soalan itu cuma awak perlu fahamkan saja macam mana nak derive ha? derive situasi itu kepada bentuk ayat matematik dia ada possible kalau awak tengok uh, pada buku teks ini soalan bahagian menyelesaikan masalah yang melibatkan uh, pembesaran contohnya dia ada soalan uh, yang berbentuk macam itu Okey, kemudian kita ada soalan yang kedua. Dia tanya, Sir, kalau lukisan objek, garisan tidak bersambung sedikit, maka kena potong tak? Dia, saya nak bagi tahu pun uh, uh, tak boleh. Uh, kalau boleh, sambung saja. Sedikit tu je. Jangan kedekut pensel tu. Sikit je. Tak habis dawat <laughs> pensel tu. Betul, betul. Ha, <laughs> sambung sikit je. Tak habis dawat. Ha. Okey, tu soalan daripada Zahirah tadi and then soalan daripada Syafyan. Nanti mungkin uh, soalan Syafyan ni uh, cikgu apa cikgu uh, Saif boleh boleh jawab masa kita time uh, break sekejap waktu quiz nanti kan. Uh. Tak apa nanti saya saya forward uh, apa saya bacakan soalan ni waktu quiz nanti. Ah okey. Okey, okay. boleh teruskan Saif Akri. Okey, jadual ini nilai luas imej uh... Uh, dengan nilai faktor skala dengan luas objek. Jadi dia nak suruh isi saja. Awak kena ingat formulanya L luas imej sama dengan K kuasa 2 darab luas objek. Okey, saya terus jawablah soalan Syafia itu. Uh, senang saja, awak ambil je. L I sama dengan K kuasa 2 darab L O. Uh, I ini mewakili imej, O ini mewakili objek. Ha, uh, biasanya soalan uh, yang ini, formula ini, Uh, dia, dia dia tak ada bagi direct di sini uh, Kat depan pada Kertas soalan itu dia bagi rumus uh, uh, Faktor skala saja K sama dengan Apa Image kot Image per objek saya dah lupa uh, Image per objek tapi awak boleh uh, Derive lah daripada sini Kalau K kuasa 2 Luas objek uh, Kalau image uh, luas image uh, Macam itu O oh ini. Ha, image per objek. Awak ingat image per objek. Macam mana dapat straight macam ini sebab kalau awak bahagi LO ni bawa sini dia jadi K kuasa 2 LI per LO. Ha, itu saja. Ha? Soalan Safia tadilah. Okey, saya padam dulu. Okey, nak selesaikan yang ini, kita kita tahu uh, formula ini. Just gantikan dalam formula saja. K kuasa 2 luas image dibahagikan dengan luas objek. Jadi kita dapat 45 per 5 dapat 9. Tapi kita tak nak K kuasa 2. Eh. Dia nak K saja. Jadi kalau nak K, kita kena buat punca kuasa. Lah. Punca kuasa 2, 9. Kita akan dapat 3 positif ataupun negatif 3. Ha, mungkin kedua-duanya lah. ha, sama ada positif ataupun negatif. Sebab 3 kuasa 2 dapat 9. Dan negatif 3 kuasa 2 pun dapat 9 juga. Aa, jadi faktor skala dia ada dua possibilities. Okey seterusnya. Nah yang ini kalau dia tak bagi. Tak bagi gambar rajah. Aa, tapi kalau dia bagi gambar rajah. Awak kena tengoklah sama ada orientasi itu sama ataupun berbeza. Aa, kalau sama dia positif. Kalau berbeza terbalik negatif. Kaya ini pun sama luas imej kita gantikan saja dalam formula kita dapat seratus empat puluh tujuh di sini dan yang c sama juga luas objek gantikan nilai sahaja seperti di sini kita dapat jawapan dia. Okay, okay. Quiz time. Okay, so quiz time. Um, terima kasih sepati. Thank you. Tadi dah jawab soalan Safia. Okay. Uh, technical team uh, standby dengan link untuk masukkan uh, link di ruangan chat dan uh, make sure pelajar tak spam dekat chat tu uh, bagi perhatian dekat link so jangan type message apa-apa dekat situ Okay, saya gua akan uh, Cik cuma pula akan share screen. Okey, saya share screen di sini supaya mungkin pelajar digunakan device yang lain. Digunakan uh, handphone lagi satu ke untuk scan QR code dan juga link ini. Okey, so um dalam uh, matematik, uh, banyak ke formula yang pelajar kena ingat? Sir um formula itu ada yang diberikan. Banyak dah dah, dah diberikan sebenarnya. Sebenarnya tak perlu hafal formula pun. Tapi kalau ingat, eh, bukan saya nak suruh hafal Kalau ingat, sebenarnya kalau awak ingat Dia membantu awak menjimatkan masa ha? Macam luas segi tiga Satu per dua darab tapak, darab uh, tinggi Contohnya ha? Tak perlulah awak belek sampai ke muka surat hadapan itu Sebab uh, kertas soalan SPM sebenar Dia akan bagilah rumus-rumus uh, uh, yang berkaitan Dia banyaklah rumus itu Ha, pilih saja tetapi ada juga rumus-rumus yang tidak diberikan. Nah, ha, rumus-rumus yang tidak diberikan ni contohnya yang uh, LI sama dengan K kuasa 2 darab LO tadilah. Ah ha, yang itu tak diberikan. Ha, saya ingat saya yang itu tak diberikan dia hanya bagi rumus faktor skala saja. Ah ha, jadi yang itu awak kena ingatlah. Ha yang itu kena ingat. Tapi dia diraih daripada yang faktor skala itu sajalah. Dia terbit daripada faktor skala itu. Uh, jadi mudah sajalah. Betul. Untuk dia baru. sebenarnya kalau kalau kita faham dia akan mudah kan untuk ingat sebenarnya untuk formula-formula tersebut. Betul, betul Cik Gumira. Hmm, dia sama betul. je macam sama juga uh, matematik ni dia tak jauh beza sangat dengan fizik. So um, kalau kita faham formula tersebut, insya Allah akan, akan lebih mudah untuk ingat kalau Okay so Kalau nak tahu pun formula tu dah Kalau awak nak dah lupa sangat, tengok pada unit itu Betul tak lah, Mira? Merah? Hmm, betul betul, kita tengok daripada unit dan kita boleh Derive back uh, daripada unit tersebut untuk dapatkan formula sebenarnya Dan yeah. uh, uh, betul tak kalau pendapat saya ni uh, matematik ni kan kalau kita nak faham kita kena pegang pen atau pensel dan kena juga tulis kena juga buat latihan dia tak boleh untuk baca betul kan ah betul sangat Ah dia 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 takkan datang dengan sendirinya datang wahyu ke apa ke terus kita pakai <laughs> matematik. Ah yeah. dia kena yeah. juga buat. Sebenarnya saya pun tak pandai juga matematik tapi ah, satu eh satu lagi satu tips eh awak jangan benci. <laughs> jangan benci. Tanamkan minat. Eh? Jangan cakap susah ke apa, saya nak cuba. Cakap macam itu. Saya nak cuba. Sebab ada, kalau ada satu perkara yang negatif itu, dia akan membantutkan usaha percubaan awak itu. Betul-betul saya sangat setuju dengan Sir Fakri sebab itulah bila kita belajar apa pun macam saya pun mengajar uh, fizik, cikgu, uh, cikgu Mira share sikit lah. Kalau hmm. saya mengajar fizik kan, the first thing, the first class yang saya akan sebut adalah fizik is fun. You have to say fizik is fun no matter what. Uh, susah ke tak ke sebut juga fizik is fun sebab bila kita dah negatif sebenarnya dia dah block kita punya mindset kan. Hmm, ya. Yeah. Ada satu perkara Yang menghasut Macam syaitan lah syaitan Yes yang... betul oh. <laughs> Okay so uh, Saya harap pelajar-pelajar ada yang Nak jawab sebab Sir Fakri yang Buat soalan ni say, uh, simple Question as long as awak Follow daripada tadi apa yang Sir Fakri kongsikan insya Allah Boleh jawab okay so hmm. saya Pulangkan kembali kepada Sir Fakri untuk sesi Yang seterusnya Okay. So, saya kena share balik kan? Yes, kena share screen balik. Okay. Okay, dah nampak screen. Okay, yang ini gabungan transformasi ya. Eh? Tadi kita dah belajar pembesaran kan? Ah, ha? tadi kita dah belajar pembesaran. Yang ini kita nak menentukan image diberi objek dulu. Untuk yang part pertama ni, kita nak tentukan image diberi objek bagi satu gabungan transformasi. Ha, transformasi ni yang awak dah belajar setakat ini empat. Ah ha, empat. Ha, empat betul lah, empat. Ah ha, yang pertama yang awak belajar, yang tiga yang awak belajar semasa tingkatan a, dua, translasi. Translasi ni dia berseret saja. Ah ha, dia berseret saja. Dia berseret. Contohnya empat negatif tiga. Maksudnya Empat itu pergerakan kiri ataupun ke kanan untuk yang atas ini, yang yang bawah ini pergerakan atas ataupun uh, bawah. Ha, kalau positif ke kanan, negatif ke kiri, positif ke atas, negatif ke ke bawah. Jadi maksudnya di sini positif empat kanan, tiga bawah. Maksudnya empat unit ke kanan, tiga unit ke ke bawah. Ha, jadi pergerakan itu empat unit ke kanan, tiga unit ke ke bawah. Kita pilih satu bucu saja sebagai kita punya benchmark kita. Ha? Supaya senang. Ha? Tiga unit ke bawah. Itu translasi. Ha, pantulan pula dia macam kita tengok cermin lah. Ha, macam kita tengok cermin. Sini pantul macam ini. Macam kita buka buku dia terpantul macam itu. Okey jadi yang ini macam ini. Pantulan pada garis X sama dengan 5. Ha, contohnya di sini. Yang ini objek, yang ini image. Ha, yang ini imbas kembali saja. Okey dan seterusnya putaran. Putaran macam jam lah. ikut jam, ikut arah jam, lawan arah jam. biasanya awak hanya fokuskan kepada dua, putaran 90 darjah dan juga putaran 180 darjah sahaja. untuk sudut-sudut lain belum lagi lah. Okey, jadi 90 darjah lawan arah jam. Maksudnya dia pusing tu melawan arah jam. Biasanya kalau jam dia pusing macam ini. Ha, kalau lawan arah jam terbalik lah. 90 darjah ini sudut di, sudut sudut putaran dia lah 90 darjah di situ. Okey. Dan pembesaran yang awak baru belajar tadi. Dia besar faktor skala 3. Maksudnya dia lebih besar 3 kali ganda daripada objek asal. Okey gabungan transformasi suatu objek dilakukan lebih daripada satu transformasi akan menghasilkan imej berdasarkan transformasi yang terlibat. Secara umumnya gabungan transformasi A dan transformasi B ditulis sebagai transformasi AB ataupun BA. Okey, ni apa-apa je awak boleh baca yang ini mengikut tertiblah. Okey, kalau yang ini yang yang kuning ini yang perlu awak ambil perhatian. Okay, gabungan transformasi A, B. Ya. A, B bermaksud transformasi B dilaksanakan dahulu. Barulah transformasi A. Dia dari belakang. ah ha, dia dari belakang. Transformasi A, B maksudnya B buat dahulu baru A. Ha, gitu. Ha, bukan A dahulu. Walaupun A tu duduk depan. Tapi untuk transformasi gabungan yang belakang dahulu start baru yang depan seterusnya. Okay. Okey, cara nak menentukan image senang saja. Kita ada objek, lakukan transformasi B. Jadi kita dapat satu marking untuk uh, objek uh, penjelmaan yang pertama. Dan seterusnya lakukan satu lagi transformasi A. Ha, itu uh, cara dia lah untuk melakukan gabungan transformasi ab. Buat B dahulu, baru A. Ha, tengok saya punya keser ini. Buat B dahulu, baru A. Buat belakang dahulu, baru hadapan Okey. Raja di sebelah menunjukkan berapa segitiga dilukis pada satah kartus. Di bawah ini transformasinya P translasi 31. Q putaran 90 darjah. Sorry, terlupa darjah di sini. Lawan arah jam. Kena ikut eh. Lawan arah jam. Bukan arah lawan jam. Lawan arah jam. Ikut arah jam. Ha. Mesti spesifik itu. Dia satu frasa di situ. Oh, belajar BM pula dengan Abah Din. Ha, pada pusat 3, 4 Pada pusat 3, 4 Art pembesaran pusat 8 sifat Dengan faktor skala 2 Okey, tentukan uh, imej bagi segi 3A Di bawah gabungan transformasi P kuasa 2 Kita tengok transformasi P ini Dia kuasa 2 Maksudnya dia P, P ha, P yang pertama, P yang kedua Jadi dia buat Translasi 3, 1 Translasi 3, 1 Eh, dah, dah luar frame dah Okey, A ni eh. Ya. Ha, translasi 31, translasi 31. Ah ha, jadi jawapannya macam inilah. Ah ha, dia bergerak 3 unit, 1 unit. Jadi yang sini. Ah ha, 3 unit, 1 unit sini. Pasal sama juga 3 unit, 1 unit sini. Jadi ini adalah ah uh, image bagi P kuasa 2 ini. Transformasi P berlaku 2 kali secara berturutan. Translasi 31 ini dia lakukan dua kalilah. Okey, ini jadi segitiga T. Jadi kita tengok sini. Apa ha, gerakan dia? Tiga unit, satu unit naik atas, tiga unit lambat sikit, tiga unit, satu unit naik atas. Ha macam itu. Ha nampak eh pergerakan transformasi itu. Ha kalau tak nampak lagi saya cuba Okey, nampak eh. Ni transformasi P yang pertama. Tengok sini. A ni. Okey. Okay. Gerakkan tiga unit ke kanan. Satu unit ke atas sebab dia tiga satu. Okey. Transformasi P yang kedua. Tiga unit ke kanan. Satu unit ke ke atas juga. Ah ha, Itu. Uh, macam mana pergerakan transformasi P kuasa 2 itu. Jadi jawapan dia T lah. Ha, jawapan dia T. Okey, 15B pula. Ini jawapan dia. Yang sini tadi. Gabungan transformasi RQ bermaksud transformasi Q dahulu baru R. Kita tengok Q. Putaran 90 darjah lawan arah jam. Okey. Ini pusat dia. Dia berputar dapat di sini satu. Lepas itu Transformasi R, pembesaran, pusat 8 sifar, sini, faktor skala 2. Ha, nampak, dia berputar, lepas tu dia membesar. Ha, apa yang, uh, image yang sama pada soalan itu. Ha, segi 3W lah, ha, ni awak boleh tengok video ni, saya buat khas untuk awak. Ha, putar, 90 darjah, lepas tu dia mem membesar. Dua kali ganda sebab dia faktor skala dua jadi dia punya jawapan adalah uh, poligon W ini segitiga W itu. Okey, tu untuk uh, RQ tadi ha, nampak dia putar 90 darjah lepas itu dia membesar dua kali ganda. Okey, yang ini kalau nak tentukan image. Ha, kalau nak tentukan image diberi objek ha, Yang ini mudah ikut urutan saja Tetapi ha, yang ini yang tricky sikit Ini nak tentukan objek diberi image Take note yang ini Yang ini memang sangat mengelirukan ha, Yang ini sangat mengelirukan Diberi objek, uh, diberi image nak tentukan objek Sama macam kita nak lukis objek diberi image tadi Kita kena kebalikan itu Okey, diberi objek. Kita tengok eh. Untuk menentukan objek apabila imej diberi, transformasi perlu dilakukan secara arah bertentangan. Okey, kita ada empat jenis transformasi. Okey, kalau translasi 2 negatif 4 asal dia, tetapi dia akan menjadi translasi negatif 2, 4. Ha, negatif 2, 4. Dia terbalik. Itu untuk translasi. Dia sebab dia melibatkan arah, dia mesti ada Uh, pertukaran Putaran pun sama ha, Putaran pun sama Ikut arah jam dia akan jadi lawan arah jam ha, Ikut arah jam Dia jadi lawan arah jam Kalau ikut 90 darjah ikut arah jam Kalau nak tentukan objek Dia beri image Dia akan jadi 90 darjah lawan arah jam Pembesaran pun sama Faktor skala contohnya Faktor skala K sama dengan Negatif 2 Okey. ingat Negatif hanya menentukan dia punya orientasi saja. Negatif masih stay, eh. tak negatif jadi positif tak. Ha, untuk terbalik ini, negatif still lagi negatif sebab dia masih stay. Dia hanya menentukan orientasi, dia bukan menentukan position uh, kedudukan image itu. Ha, tetapi yang berubah hanyalah salingan ini. Dua akan jadi salingan satu per dua. Hati-hati. Ha, kalau asal dia satu per dua, dia akan jadi dua lah. Ah, ha, ter terbalik eh, terbalik. Tetapi untuk pantulan tak ada masalah. Ha, untuk pantulan tak ada masalah, dia still sama pantulan. Yang kalau buat macam itu pun sama, buat macam itu pun sama. Ha, pantulan saja tak ada masalah dan satu lagi yang tak ada masalah apabila putaran 180 darjah. Ha, putaran 180 darjah pun tak ada masalah juga. Ha, itu tak terbalik pun sama, still sama. Lawan arah jam ke ikut arah jam dia tetap sama. Okey daripada image cara dia daripada image kita kena buat yang depan ha kalau tadi kalau nak tentukan image kita kena buat yang belakang p tetapi kalau nak tentukan objek daripada image kita kena start di hadapan kita start buat a dahulu baru b bukan a yang sebenar a yang terbalik tadi a yang terbalik tadi yang ini kena take note betul-betul sangat tricky Okey, kita tengok sini eh. Rajah di sebelah trapezium G double eh, prime. G double prime ialah imej bagi suatu objek di bawah gabungan transformasi diberi bahawa transformasi T pembesaran pada pusat 1 4 dengan faktor skala negatif 2 dan V putaran 180 darjah pada asalan. 180 tak ada masalah tetapi pembesaran ni hati-hati negatif 2 pantulan pun tak ada masalah. Okey. Tentukan objek. Ah, ha? tentukan objek. Hati-hati, ha. Nak tentukan objek daripada imej, hati-hati. Okey, bagi trapezium G di bawah gabungan transformasi WV. Ah, ha? transformasi WV. Ha. Nak buat yang mana dulu? W ke V dulu? Ah, ha. boleh balas dekat ruang chat. Ada pelajar tanya, dia kata cikgu lawan arah jam akan jadi ikut jam kan? Ha, ya yeah, betul. Ha lawan arah jam dia akan jadi terbalik ikut arah jam. Ha. Okey, so kat sini ada yang jawab W, ada jawab V. Ha. Okey, jawapan sebenar dia ialah W. Ha kita kena tengok yang depan. Kalau terbalik kita terbalikkan dia. Ha, kita buat yang hadapan dahulu ha, Tahniah kepada semua yang mencuba ke Yang menjawab betul ke Jawab kurang tepat saja. Tak apa awak mencuba ja, uh, Salah sekarang tak ada masalah Salah sekarang awak boleh perbetulkan Tetapi kalau salah dalam exam nanti Dah tak boleh dah ha, Awak belajar daripada situ W eh Buat yang W dahulu baru V Jadi maksudnya kita buat pantulan dahulu Y sama dengan 1 Barulah kita buat putaran 180 darjah Okey, yang B, V, T buat V dahululah. Okey, ini samalah. Buat uh, pantulan dahulu. Kita buat pantulan dahulu. Kita dapat uh, image yang pertama di sini. Lepas itu kita putar 180 uh, darjah. Ha, sebab tu saya cakap ikut arah jam ke lawan arah jam untuk 180 darjah ini tak ada masalah. Okey. <coughs> Okey, jadi transformasi yang terbentuk objeknya adalah objeknya di situ iaitu trapezium F. Jadi kita tengok sini animasi uh, video sedikit. Okey, kita ada paksi pantulan di sini, kita dapat di sini. Okey, di sini. Uh, image yang pertama untuk uh, penjemaan W, lepas tu dia putar 180 darjah pada pusat asalan, kita akan dapat uh, di sini iaitu sama dengan uh, trapezium F. Ah, ha, sama dengan trapezium F. Okey, untuk VT pula kita buat V dahulu ikut dengan T. Okey, kita tengok sini V putaran 180 darjah pada asalan, putaran tak ada masalah. Ah ha, kita putar di sini 180 darjah. Lepas tu T ni, pembesaran pada pusat 1 4, pusat dia still sama, pusat dia tetapi faktor skala dia ingat eh, faktor skala dia dah jadi salingan eh. Faktor skala dia dah jadi negatif 1 per 2. Position dia negatif ni masih lagi stay cuma dia no, punya nombor saja ter, terbalik. Ha, dia punya nombor saja ter, terbalik. Okey, saya Okay, Fakir, Jadi, minta pesan. maaf saya se interrupt sedikit. Uh, ada apa uh, soalan. Dia kata arahan soalan terkini akan guna istilah transformasi ataupun pen, atau penjelmaan. Transformasi. Okey transformasi. And then ada soalan. Uh, bukan soalan <coughs> lah dia uh, pelajar ni Zahira dia lebih kepada uh, dia kata dia confused sikit. Dia kata dia kurang ha? jelas lagi untuk yang lawan arah jam dan ikut arah jam. Ah, ha, lawan arah jam ikut arah jam. Okey awak tengok awak ingat jam awak. Haa kalau jam digital tak nampak lah. Ah, ha, jam analog eh. Jam analog. Okey kejap eh. Saya kan di sini. Okey, bolehlah tepi sini. Okey. Okey. Awak ada jam? Okey, ini 12.06. Tak maaf lah jam saya cantik sangat. <laughs> Okey, so, masih lagi boleh faham. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okey. Kalau dia ikut jam, dia pusing macam ni macam jam jam jarum jam itu berpusing. Ah, ha? macam jarum jam itu berpusing maksudnya dia ikut arah jam. Ah, ha, dia macam jarum jam itu berpusing itu maksudnya ikut arah jam. Macam jarum jam itu berpusing. Ah, ha? kalau awak tak tahu awak lukis gambar rajah jam itu kat atas kertas soalan awak, awak pusing. Ah, ha. arah itulah ikut arah jam. Tetapi kalau lawan arah jam, dia berlawanan dengan uh, pusingan jam itu. Dia pusing macam ini. Dan warna biru itu. Ha, dia berpusing macam itu. Maksudnya, nanti saya tunjukkan uh, uh yang... Ya inilah. Dia ni putaran ya. Eh. Ha, ada satu ada satu uh, uh, contoh ha, kalau contoh uh, ikut, ja, ikut arah jam dengan lawan arah jam ni. Ha. Okay, nanti saya tunjukkan. Okay, yang ini V dahulu. V dahulu putaran 180 dia berpusing macam ini. Ha, kalau dia berpusing macam ini, ikut arah jam. Kalau dia berpusing macam ini, lawan arah jam. Dia berpusing macam ini. Ha, tapi yang saya buat ini ikut arah jam lah. Tetapi 180 dia still memberikan Uh, dia punya image yang kedudukan yang sama. Dia tak ada masalah. Okey tengok yang ni. Yang ni ikut arah jam eh. Yang ni dia berpusing ni ikut arah jam. Haa di situ. Walaupun dia 180. Cara pusingan dia tu adalah ikut arah jam. Lepas tu ya pembesaran faktor skala negatif 1 per 2. Haa pembesaran faktor skala negatif 1 per 2. Okey tengok sini. Okay, transformasi v dilaksanakan dahulu. Jadi dia berpusing 180 uh, darjah di sini pada pusat asalan di sini. Ha? Okay, Harry tak faham tentang arah jam itu. Cikgu masih kurang jelas. Okay, kalau kalau dia berpusing macam ini ya, nampak pusingan dia ni, nampak pusingan dia bergerak ke macam ini. Nah, yang ini kita panggil dia ikut arah jam. Tetapi kalau pusingan dia macam ini, dia akan jadi Lawan arah jam, tapi yang saya buat ini adalah ikut arah jam. Tapi yang ini 180 darjah lah. Okey, ya itu transformasi dia negatif 1 uh, per 2. Ah ha, negatif 1 per 2, maksudnya im, uh, dia punya ini adalah kecil, kecil daripada sini lah, kecil separuh. Ha, jadi ini dia punya simulation dia lah macam mana pergerakan gabungan penjelmaan itu. Okey, ni ada satu lagi. Ha yang ni. Ikut arah jam lawan arah jam ni. Okey, ni satu last eh. Contoh 17 menunjukkan titik P dan Q. Dia ada P. Okey, tentukan imej. Ha, yang ni tentukan imej tak ada masalah. Buat yang belakang dulu. Ah, uh, lepas tu buat yang depan. Ikut saja dia punya description di sini. Ha, ni untuk A. Tetapi untuk B tentukan titik K. Ha, diberi titik Q ialah image bagi titik K ha. Ini Dia nak tahu titik K ni Objek lah Objek Ni untuk soalan B Kita buat A dahulu eh Okay kita buat A dahulu Sebab ramai lagi confused Dengan tentang arah jam Dengan lawan arah jam itu ha. Di sini ada soalan ni Ikut arah jam Okay kita buat A dahulu uh, A B maksudnya kita buat B dahulu Pantulan pada garis Y sama dengan X Garis Y sama dengan X maksudnya Nilai Y sama dengan nilai X Apabila Y2 X adalah 2. Maksudnya di sini. Kalau Y4 X pun 4 di sini. Jadi apabila kita dapat itu. Garis uh, pantulan dia itu di sini. Eh. Garis pantulan itu di sini. Ah ha, garis pantulan itu di sini. Y sama dengan X ini. Ah ha, lakukan transformasi B diikuti transformasi A. Maksudnya pantulan dahulu di sini. Ini garis dia Y sama dengan X. Maksudnya nilai Y ni 4 Sama dengan 4 Kalau 8 Sama dengan X sama dengan 8 di sini nah, Itu maksudnya garis Y sama dengan X Jadi kita dapat di sini Yang pertama Lepas itu transformasi A Iaitu translasi neg negatif 5 2 Maksudnya 5 kiri 2 atas 5 kiri 2 atas ha, Negatif 5 dua. Itu maksudnya eh, translasi. Jadi di sini adalah image ah, uh, bagi gabungan transformasi A, B. Okey, jadi image ini di sinilah negatif satu, lapan. Okey, jadi ini paksi pantulan dia. Kita akan dapat di sini. Jarak dia mesti sama. Itu pergerakan translasi 5 unit ke kiri 2 unit ke atas ha, Itu translasi 5 unit ke kiri 2 unit ke atas Yang ni mudah Okey kita tengok yang ada putaran itu Lawan jam arah jam itu ha, Gabungan transformasi BC bermaksud C dahulu diikuti B lah C apa tadi? C putaran 90 darjah Ikut arah jam ha, Maksudnya Dari asal sini Dia pusing 90 darjah ikut arah jam dia pusing macam itu. Dia pusing ikut arah jam. Ah ha, titik itu berpusing 90 darjah di sini. Ah ha, itu ikut arah jam. Ah ha, lepas itu dia laksanakan transformasi B iaitu pan, pantulan. Pantulan samalah. Ah ha, pantulan mudah sangat. Ah ha, dia kita buat satu garis paksi pantulan dan kita buat 90 darjah jarak yang sama, jarak yang sama. Kita dapatlah imej dia. Jadi dia punya koordinat dia adalah 71. Jadi kita tengok dahulu. Ah ha, nampak ni. Dia berpusing ni. Ni ikut arah jam. Ah ha, ni ikut arah jam. Ah ha, ni ikut arah jam. Ah ha, dia pusing tadi. Lepas tu pantulan pula. Pantulan kita buat dulu paksi pantulan kita dapat ah ha, dia punya uh, image itu. Ah ha, kita buat satu lagi supaya senang awak nampak. Yang ni saya tunjuklah. Okey ni dia berpusing eh. Ikut arah jam maksudnya dia berpusing jam itu. Jarum jam itu berpusing ikut arah jam. Ha, dia berpusing ikut arah jam sebanyak mana? Sebanyak 90 darjah. Ha, sebanyak 90 darjah. Jadi dia berpusing 90 darjah. Ha, itu uh, ikut arah jam. Okey, Start balik. Asal. Pusing macam itu. Ha, itu ikut arah jam. Tetapi kalau sini dia berpusing ke sini. Ha, dia berpusing ke sini dia jadi lawan arah jam. Ha. Okay, itu transformasi C. Lepas tu transformasi B iaitu pantulan lah. Pantulan kita dapat di sini. Ha. Okay. Okay, dan yang ini, ha, yang B ni. Diberi image nak mencari objek. Ha, yang inilah yang kena terbalik tadi. Ha, lakukan transformasi C dahulu. Barulah ikuti A. Kalau putaran ikut arah jam, kalau nak tentukan objek, dia mesti jadi lawan arah jam. Ha? Untuk menentukan di bawah transformasi C, lakukan putaran lawan arah jam. Sebab asal dia ikut arah jam. Hati-hati nak cari objek. Ha? Lepas itu, kalau A ini melibatkan translasi, sama juga terbalik simbol dia. Kalau asal dia negatif lima, dia akan jadi positif lima. Kalau asal dia positif 2 di sini, dia akan jadi negatif 2. Dan kita buat itu, kita dapat K sama uh, k koordinat dia adalah 9, 3. Okay, kita tengok dia punya. Ha, dia berpusing. Ha. Yang ini lawan arah jam. Ha, ini lawan arah jam. Ha, ini lawan arah jam. Lepas itu, translasi. Eh. 5, dia mesti terbalik tadi. ya. Eh. Asal dia negatif 5. Tetapi sebab nak cari objek, dia jadi positif, yang dua ini jadi negatif. Ha, lima negatif dua. Okey, sekali lagi. Okey, ha, uh, Izahan, Izahan saya jawab. Eh. Cikgu macam mana nak tahu buat belakang dulu atau depan dahulu. Okey, kalau nak tentukan image, kalau nak tentukan image, ha, kalau nak cari image, buat belakang dahulu baru depan. Ha, kalau nak tentukan image diberi objek, tetapi kalau nak tentukan objek diberi image buat depan dahulu. Ha, itu izahan. Ada cara lain buat putaran tanpa menggunakan protektor. Oh, dia dia banyak cara. Eh. Ha, dia ada cara Nazi, dia ada cara. Uh, ada banyak cara. Uh, double box pun ada. Awak boleh uh, search kat YouTube sebenarnya banyak ah eh, banyak teknik-teknik inovasi uh, yang uh, diinovasikan untuk mencari image dan objek ini. Ha, salah satunya teknik Nazi lah eh? daripada Cik Gunora ini. Ah, ha? Okey dan seterusnya untuk berikan jawapan kita kena tulis ayat atau simbol yang ada arrow itu. Uh, dia bergantung kepada soalan. Kalau dia nak koordinat kita tulis dalam bentuk koordinat saja. Ah, ha? dalam bentuk koordinat saja. Kalau dia suruh perihalkan, kita kena tulis dalam bentuk ayat lah. Ha? dia suruh perihalkan, kita kena tulis dalam bentuk ayat. Okey. Uh, saya rasa ya ini ya yang terakhir uh, slot yang terakhir masa pun sudah empat ha? setengah. Jadi kita yeah, buat kuis dahulu. Sebelum ni. tamat. Okay, so uh, kembali kepada saya. Kita ada kuis yang ketiga. Uh, dan sambil-sambil kuis tu nanti uh, mungkin cikgu apa Sefakri akan cuba untuk jawab soalan-soalan uh, mana yang mungkin belum terjawab. Sekejap ya, sambil tu saya share screen dan uh, saya minta tolong juga teknikal untuk uh, pastekan link Uh, untuk kes yang ketiga ke dalam uh, grup, uh, sorry ke dalam ruangan chat. Okey, okay. uh, selepas ni saya nak tunjuk satu lagi teselasi ya eh. kalau kalau sempat dia, dia dalam lima minit je teselasi ni uh, dia sangat menarik ya. Eh. Uh, jadi jangan left dahulu. Uh, saya nak tunjuk juga teselasi ni kepada awak sebab walaupun uh, ini dia tajuk kecil saja sebab ini sangat menarik uh, untuk awak explore lah. Ha, jangan left lagi, tengok dulu selepas kuis ini. Lima minit saja. Okay, so pelajar, ini adalah kuis yang ketiga. Untuk kuis ketiga ini kita ada empat soalan. Uh, pelajar boleh scan QR code ataupun ambil link. Dan link tersebut saya harap ada teknikal yang terlapiskan uh, dalam ruangan chat. Sekejap ya. Wait for the link. Sejak ya, yes, untuk saya pastekan sekejap. Sabar, anak-anak. Sabar. <laughs> sabar, sabar kuis. Betul tak? Uh, tak apa, tak apa. Keep, keep, keep the momentum. Okay. Uh, rasanya link telah saya masukkan. Jangan uh, mesej apa-apa ya. Jangan nah, komen apa-apa. Jang. Uh, nanti link tu ada kawan awak yang tak dapat. Okey, saya dah pastekan link tersebut. Okey. Uh, jadi uh, banyak saya rasa info-info baru kalau ikutkan uh, saya saya minor matematik dah lama tak ajar matematik eh uh, sebab sejak pindah di apa sekolah yang latest ini saya mengajar fizik uh, dan sains. So eh uh, sama juga saya macam pelajar juga hari ini mendengar saya fakri uh, share banyak yang baru, kongruen uh, apa kongruen uh, translasi dan sebagainya. So uh, mungkin uh, saya fakri mungkin mungkin boleh share anything tips yang yang uh, before kita end kan uh, apa kita punya ni ataupun apa saja tips untuk pelajar SPM. 2021 yang cabarannya agak besar disebabkan aa, dengan keadaan pandemik sekarang kan hmm. Jadi uh, bersabar eh. uh, satu saya nak cakap bersabarlah uh, dengan keadaan sekarang Mungkin awak tak boleh berjumpa secara bersemuka dengan cikgu awak Jadi jika ada peluang awak joinlah kelas uh, Google Meet ataupun live kelas uh, Daripada mana-mana cikgu eh. sebab sekarang teknologi sangat membantu awak Walaupun kita tak dapat bersemuka kita masih lagi ada hubungan internet walaupun tak nampak muka kita masih lagi dengar suara uh, jadi uh, jangan berputus asa walaupun keadaan ini ya eh, uh, sedikit membantutkan eh, uh, sedikit, uh, sedikit membantutkan awak uh, jadi tetap eh, uh, tetap bersabar insyaallah tak lama dah uh, YB Khairi Jamaluddin pun ada bagi tahu awak akan dicucuk vaksin bulan Julai nanti dan kita boleh yeah, betul betul sama-sama. Saya pun tak sabar nak pergi sekolah sebab tak sabar nak jumpa anak murid saya. <laughs> kan? Betul-betul kita sangat-sangat uh, berharap pandemik ini kita doa sama-sama supaya pandemik ini a uh, beransur-ansur pulih dan kita boleh balik ke ke sekolah macam biasa, boleh bersemuka macam biasa sebab mengajar uh, depan mata dia lebih ada kepuasan yang yang kita tak boleh nak gambarkan. Uh, berbanding dengan keadaan sekarang masing-masing is only with screen lepas tu kadang-kadang uh, technical problem contohnya macam tadi kan uh, lag lepas tu sefati pun keluar apa dua tiga kali uh, itu yeah. adalah cab antara cabaran-cabaran kita lah untuk fokus dan sebagainya okey uh, saya rasa anak-anak pelajar dah, dah dapatkan link dan sedang menjawab soalan Uh, sebabkan sebab sefakri ada lagi sedikit ah, untuk perkongsian so pelajar yes, yes. please stay so saya pulangkan kembali kepada sefakri okey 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 terselasi eh terselasi ni part yang terakhir dia dia part activity sebenarnya part activity dalam uh, dalam uh, topik ini supaya fun learning itu berlaku, tesselasi uh, laju saja pola bentuk berulang memenuhi satu satah tanpa ruang kosong atau pertindihan macam awak tengok dekat uh, awak punya jubin uh, rumah contohnya ataupun macam uh, kayu uh, tu lantai eh lantai dia berulang eh pola itu okey uh, izah dulu cikgu adakah link menjawab dibuka sentiasa untuk kawan-kawan yang tak masuk jawab nanti uh, tak dia hanya untuk uh, sekarang ini saja tak lah, cikgu mira Ah betul-betul sebab kita nak bagi priority kepada awak kan uh, once uh, especially untuk 20 orang yang akan terpilih untuk kita bagikan uh, hadiah daripada uh, ikhlas ini so uh, it's benefit for all of you untuk pelajar-pelajar yang join ikhlas pada hari ini okey 5600 saya rasa yang join hari ini eh okey ni contoh kelas yeah, yeah teselasi macam mana dia terbentuk eh ni adalah pola yang warna hijau uh, teal eh warna teal dengan warna hijau uh, tu, uh, buruk ini macam mana dia dia punya pola itu berulang eh dan juga dia tak ada uh, ruang ha, ini contoh teselasi uh, satu contohlah dia macam buku teks ini macam mana dia jadikan itu teselasi dan eh, pun sama dalam buku teks juga macam mana perkara teselasi ini berlaku Ha, nampak pola yang warna ini berulang. Yang ini pun warna pink ini berulang eh. Warna coklat eh. Mungkin coklat ini ber berulang. Ha. Dan satu lagi yang ini pun sama. Yang ini nampak ha? dia berulang pattern dia. Pattern segi empat dengan uh, octagon ini. Dia berulang. Itu kita panggil teselasi. Teselasi ni dia ada dua jenis eh. Ah, ha? okey yang ni tak ada apalah yang ni dalam contoh saja tesselasi ni dia ada juni, dua jenis tesselasi biasa dengan tesselasi jenis asia okey tesselasi jenis asia ini okey ni tak ada apalah Uh, tesselasi jenis Asia ni yang kita tahu apa makna bentuk uh, teselasi tesselasi itu. Kalau yang ni yang biasa je, dia segitiga saja. Kita tak tahu apa segitiga apa ini. Tetapi untuk tesselasi jenis Asia, saya lajukan. Yang boleh dikenal pasti dalam kehidupan sebenar ha, bentuk itu, ha, bentuk itu kita boleh kenal pasti apa benda uh, pattern itu. Ha, contohnya yang ini, ini teselasi jenis Asia, ini Beatles, eh, ha, teselasi ni berulang dan juga dia tak ada ruang, eh, dia tak ada ruang antara bentuk-bentuk uh, uh, Beatles ini, ha, kumbang, eh, kumbang ini dia tak ada. Uh, ruang. Ini teselasi jenis Asia. Kita tahu benda ini adalah kumbang ataupun yang ini. ah uh, bird and horses. ah uh, bird and horses ini. Ini uh, kuda. Yang warna hijau ini kuda. Yang ini uh, burung. Uh, dan dia tak ada. Tak ada ruang antara sedikit. Tak ada ruang langsung. Itu teselasi kita panggil. Ataupun yang ini swans. ah uh, swans. swans. Uh, yang warna putih dengan yang warna gelap. Dia terbalik. Okey ni swan, Okay next ha? yang inilah. Yang ini. Okay yang ini yang ketiga-tiga ni supaya awak nampak sikit. Okay then project eh project. Awak pun ada project eh. Project untuk tessellation. Aa, kalau dalam buku teks tu dia bagi segi empat itu. Aa, potong bahagian itu. Kita potong. Lepas tu gerakkan eh. Gerakkan. Zitu naikkan ke atas. Awak cantumkan eh. Awak cantumkan guna seletik. Pastikan ini pakai cardboard yang tebal. Uh, supaya sebab apa kita nak tekap balik. Sebab kita nak tekap pada kertas itu. Uh, kita nak tekap bentuk itu supaya dia lama. kalau kita buat dalam kertas A4 je kita nak tekap itu dia lari-lari sikit. Uh, pastikan guna board ataupun cardboard. Ah uh, jadi kita tekap itu. Dia punya mould tu, dia punya mould itu uh, uh, kita boleh ah uh, tekap banyak-banyak aja itu. Dia samalah. Uh, kita buat sampai habis uh, satu kertas. Kertas, kertas, uh, awak punya kertas lah. Sama ada kertas majung ke, kertas lukisan ke, bergantung pada aktiviti yang cikgu awak nak. Buat sampai habis. Okay, dan ini kita dapat satu teselasi. Tetapi yang ini bukan uh, teselasi Asia lagi. Ha, kita warnakanlah supaya nampak menarik. Ini bukan teselasi Asia lagi. Ha, dia tak ada apa benda bentuk ini kita tak tahu. Ha, nak jadikan ia terselesai Asia, awak kena tambah decoration ni tu. Apa rasa-rasa bentuk ini? Ha, kalau saya, kalau yang ini, ha, saya tambah lagi. Nak jadikan dia Asia ni, tambahlah apa-apa. Saya tambah mata contohnya. Mata di sini. Ha, mata dan sedikit. Uh, uh, dia punya, itulah decoration ke apa. Ha, Rasa-rasanya saya nampak lah. Nampak benda ni macam kura-kura. Ha? Nampak macam? Kura-kura. Oh kura -kura. saya nampak tadi macam dinosaur. Ha dinosaur pun boleh. Ha, dia dia memberi makna ya. <laughs> eh. Dia memberi <laughs> makna. Itu maksudnya teselasi asia. Ataupun ha, mungkin tupai pun bolehlah. Tupai. Squirrel. Tupai kan? Ha. Ha ini kita panggil teselasi asia. Dia kita boleh tahu apa bentuk itu. Ha kalau yang kosong itu teselasi biasa lah. Itu yang teselasi biasa itu diraih Uh, daripada islamik punya geometri. Uh, islamik punya geometri. Uh, jadi, yang ini, tercara, uh, ini yang menarik lagi. Yang ini terselasi Asia. Awak boleh cuba buat. Uh, cuba buat. Uh, dia gerakkan. Dia punya ini dapat uh, cicak lah. Okay, yang ini pula. Uh, singa bersayap. Uh, singa bersayap. Dan itu sajalah. Ah, ha, itu saja. Okey, so terima kasih kepada Sir Fakri. Sekejap ya, saya share screen kembali. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat. Uh, Sekejap ya. Okey, okey. Ah, uh, itu saja pada saya. Saya minta maaf kalau ada tersasul ke apa, gurau-gurau saja. Ah, uh, diharap yang baik saja awak ambil, yang tak berapa elok tu buang ke tepilah. Ah, ha, itu biasa dalam kita punya percakapan ada kesalahan. Saya minta maaf lah kalau ada yang itu. Okey, Mira. Okey, terima kasih. Saya pakai lagi sekali. Sekejap ya, saya share screen. Uh, saya share screen kembali. Okay. Okay so uh, terima kasih kepada Syed Fakri di atas perkongsian pada hari ini dan terima kasih banyak-banyak kepada pelajar yang sudi bersama dengan uh, Syed Fakri dan juga uh, Cikgu Myra. Uh, okay. Ya, dua jam bersama kita. Yes, uh, dua jam. So, almost dua jam kan. <laughs> um, Para pelajar sekalian, uh, sebelum tu saya minta maaf sebab kamera saya tak boleh nak buka sebab lain pun tak berapa nak bagus sekarang. Um, terima kasih para pelajar yang masih lagi belum isi link kehadiran. Pastikan anda isi link kehadiran. Link kehadiran telah saya pastekan tadi dalam uh, ruangan chat. Uh, alhamdulillah syukur sangat-sangat semoga Allah memberkati uh, majlis uh, sesi kita pada petang ini uh, dan memberi manfaat yang sangat besar kepada awak uh, para pelajar dan juga mungkin ada juga guru ataupun parent yang uh, bersama anak pelajar uh, untuk uh, sesi petang ini alhamdulillah syukur sangat-sangat. Dan uh, untuk uh, para pelajar mengetahui tentang berkaitan dengan ikhlas seterusnya Pelajar boleh lihat pada uh, laman web uh, digitalclassroom.my dan boleh pilih uh, bahagian e-class. So di situ uh, telah diletakkan uh, e-class 2021 uh, dan untuk kelas yang seterusnya. Di sini saya sharekan maklumat di mana minggu depan e-class yang seterusnya adalah bersama dengan Sir Remy uh, ataupun uh, pelajar panggil Sir Remy ataupun Cikgu Remy uh, untuk kelas Sains untuk pada slot pagi manakala untuk slot petang pula adalah matematik tambahan bersama cikgu Aizuddin. Okey, tanpa uh, saya bercakap banyak lagi. Terima kasih alhamdulillah. Terima kasih para pelajar. Minta maaf daripada uh, cikgu Mira dan juga Safe Fakri mungkin dan juga bahagian teknikal disebabkan oleh uh, mungkin kesilapan dan uh, apa kekurangan di sepanjang sesi ini. Dan jangan lupa uh, kalau nak tengok Sir Fakri lagi boleh pergi dekat YouTube. Okey Sir, Sir Fakri. Betul tak Sir Fakri? YouTube Sir Fakri punya kan? Ah, uh ya -huh. yeah, uh Tapi yes. saya tak update lagi yang bab 4 tu. Uh, sebab ah. Sikit, sikit sekarang saya minta maaf lambat uh, lambat update untuk bab 4 dan bab 5 ni uh, insyaallah saya akan update Uh, stay tune saja, Insyaallah. Okey. Urusan. Insyaallah, Amin, Amin, Amin. Uh, dan juga pelajar boleh tengok kalau nak tengok uh, yang lain kan, yang sefakri aja bahagian-bahagian lain ada je banyak. je saya pun tengok dekat situ banyak sangat sefakri share dekat situ, Alhamdulillah. Dan uh, sesi untuk ikhlas ini, Insyaallah nanti kita akan update dalam uh, YouTube uh, nanti tengok dekat laman web Digital Classroom saja. Okey, sekian terima kasih uh, dan uh, terima kasih banyak-banyak dan semoga pelajar dalam keadaan uh, yang baik-baik dan sentiasa dengan motivasi yang tinggi. Assalamualaikum dan selamat petang. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye semua. Terima kasih.